Okay, hello. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam kepada semua trader yang mengikuti live pada hari ini di mana hari ini merupakan uh, episod yang ke-12 yeah, di dalam platform AP ini. Dan seperti kebiasaan right, bersama dengan episod-episod yang sebelum ini saya hari ini ada seorang tetamu. Seorang tetamu yang mungkin ya yang saya anggap sebagai seorang tetamu yang serius kan dia eh, bukan yang serius, yang special <laughs> yang special eh sebab uh, pada hari ini beliau akan uh, berkongsikan sesuatu perkara yang sangat bernilai kan di mana kita semua sebagai forex trader kita memang hari-hari layan trade cuma yang kita mungkin dari segi pendedahan kepada golongan-golongan trader yang memang waktu sekarang ini semenjak beberapa tahun saya rasa mungkin dah uh, sekitar 5 tahun ya eh, di mana beliau uh, juga merupakan seorang fund manager <coughs> sorry terbatuk <coughs> dan sehingga ke hari ini juga beliau telah uh, menguruskan fund yang besar lah eh, dalam sebagai fund manager yang begitu konsisten yang begitu successful kan. saya anggarkan mungkin dia punya fund tu mencecah million dollar Eh? okay. So saya tak nak membuang masa lagi. Jadi saya akan menjemput. Saya punya tetamu pada hari ini di mana mungkin anda semua sudah tahu. Saya ada bagi tahu dekat saya punya Facebook semalam kan. Alright, saya mempersilakan beliau. Assalamualaikum semua kawan-kawan atau Waalaikumsalam. Kejap eh nak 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 tukar kejap dia punya apa background. Boleh boleh boleh. Okey. <coughs> Okey, Waalaikumsalam. Apa khabar Cik Irwan Ibrahim? Khabar baik Cik Zamrin Arifin. Pelik <laughs> eh kalau gelau panggil-panggil nama ni. Ya, <laughs> Okey, Wan. <laughs> Uh, kita akan bermula eh sebentar lagi. So, okay. macam kau berapa lama kau boleh spend masa untuk live? Saya tak kisah, depending juga pada Atuk punya apa? Uh, uh, draft tu kita nak buat macam mana, saya terserah saya terbuka. So Dan maksudnya ada flexible. Flexible tu? Alright. okay so flexible. saya dengar eh. Saya dengar ada sesuatu perkara yang menarik yang ingin ditawarkan oleh Pak Irwan. Apa dia sebenarnya yang nak dibagi okay. malam ni? Especially lah, special kepada viewer kita malam ni. Kita ada 10 hadiah ataupun giveaway kepada yang setia mendengar apa perkongsian kita pada malam ni. Wah, wow, Dan sampai 10 lah. Sampai 10 Terus Zaz Kita bagi je nanti Okay Dan hadiahnya pula berupa T-shirt eksklusif Dan juga face mask Menang aja dapat dua tu Wah maksudnya 10 set hadiah lah Ah, 10 set hadiah Itu untuk apa? Untuk uh, quiz eh? Tak kisah Kita santai je Belasah je Quiz <laughs> ke Ataupun Mungkin pada sharer tu dia share kan kita punya live malam ni. Okey, ha, yang share bagi tu, juga. Okey, yang share tu kita bagi dua yang share yang tertinggi ya. Eh? Ah. Ha. Boleh eh yang paling banyak share dengan yang second banyak. Nanti kita mungkin boleh bagi hadiah tau. Uh -huh. Boleh. Okey, so okay. anyway, uh, kita akan bermula sekarang Wan. Boleh, boleh, boleh. InsyaAllah. Okay, sebelum tu saya nak welcome kepada Pak Temit, Sulaimi Agus, Muhammad Fitri Afiq, Wan Jack, Gafa, Azman, Zulkifli Johari, Mr. Izra. Yang lain-lain semua please komen-komen ramai-ramai eh. Dan setakat ini uh, sebab saya membuat live, saya uh, connect dengan tiga tempat serentak. Iaitu saya punya personal Facebook yang sekarang, yang baru dan yang lama. Dan yang specialnya saya juga buat connecting dengan uh, page PFT ya uh, So maksudnya harapannya supaya kita boleh dapat lebih banyak liputan Sebab apa yang nak diperkongsikan pada malam ini Yang untuk topik yang bertajuk Big Fund Management Sharing uh, Jadi bila ada perkataan sharing tu maksudnya Sesuatu benda yang akan diperkongsikan yang begitu bernilai And So korang semua kena duduk stay tune Tunggu, mendengar sampai habis, dapatkan kefahaman, pasti anda akan mendapat banyak ilmu-ilmu yang berharga pada malam ini. Dan malam ini juga saudara Iwan juga akan berkongsikan analisis. Ha, so orang fund manager eh, yang menguruskan fund sampai million dan beliau akan berkongsikan beliau punya analisis pada malam ini. Kita boleh belajar dan kita boleh juga jadikan ia sebagai... Signal. Wow. Okay, Wan. Yeah. <laughs> Boleh mula untuk muka dimah. Perkenalkan diri latar belakang. Oh. Nama saya Irwan Ibrahim. Uh, berumur 42 tahun. Dan <laughs> muda sikit daripada Dato'. Tapi okay. tengok rambut tu macam dah lebih muda nampak. Uh, itulah saya chef habis hari tu. Kan kedai, kedai gunting tutup. Okey, <laughs> okay, jadi uh, saya start dalam forex ni sekitar tahun 2000 2013 2012 macam tu. So hampir 8 9 tahun lah. Cuma uh, di boleh katakan 2 3 tahun yang awal itu satu macam permulaan lah saya tercari-cari a uh, cara-cara yang betul untuk trade, banyak belajar so itu 2 tahun pertama tu kira macam belajar je ha. lepas tu aa, mungkin dalam tahun ketiga saya terus buat keputusan untuk menjadi seorang full time trader keputusan itu saya buat atas faktor aa, trading lah Mas maksudnya saya trade sendiri tak ada team Hanya seorang-seorang Dan saya Mula mengkaji lebih dalam Tentang uh, uh, Forest industry So, kajian saya tu Melibatkan career Pada tahun ketiga tu Jadi uh, Bila saya dapati Wah, ini sesuatu yang menarik Tetapi memerlukan keberanian Yang sangat tinggi kalau kita nak jump dalam bisnes ni. So, bila saya cakap forex ni kita boleh buat sebagai carrier, jadi uh, tentulah saya punya research tu tak tak sikit lah banyak. Tentang trading tu satu, tentang broker, tentang market di negara kita, di negara jiran kita dan di di seluruh dunia. Ha, uh. Ilmu saya tak banyak tak so saya kena belajarlah banyak masa tu. And then sebelum saya full-time full trader saya dah kerja dalam uh, property dan juga development, construction and development company. Semasa macam atuk kan di arkitek kan? Yes. Ah. Ha. So masa tu uh, keadaan career saya dah sangat-sangat stabil. Ha. bila dah sangat-sangat stabil dan untuk jump ke dalam industri kita ni memerlukan satu decision yang yang yang, yang tekat lah <laughs> jadi uh, saya dapati okey lah kita terus buat uh, decision lah cuma tak semudah yang saya cakap ni lah untuk buat decision tu menjadi seorang full time trader dan it, keputusan saya itu saya sangat happy lah dengan dengan apa yang saya tindakan saya dulu dan sampai sekarang lah saya jadi trader. <laughs> Itulah sebesar sedikit tu. Okey Wan. Hmm. Itu muka lima eh untuk kita mengenali sebesar sedikit tentang Irwan Ibrahim. Alright. Okey untuk yang pertama base kepada tajuk eh saya nak tanya kepada anda Cik Irwan. Apa yang membuatkan yang menjuruskan anda Uh, menjadi seorang fund manager Sebab saya percaya eh, Sebab di kalangan trader ni Memang rata-rata Antara impian inilah Salah satu cabang impian Untuk manage fund-fund uh, uh, Mungkin juga uh, Kalau selain daripada fund sendiri Mungkin dia akan melibatkan Fund daripada investor kan Tetapi yang kita Nampak Yang selalu kita uh, Apa Yang kita selalu kita nampak lah Biasanya Kegagalan Right Nah, biasanya dia akan banyak berlakunya kegagalan dekat situ kan Okay tapi sebelum tu mungkin anda boleh uh, memberitahu kepada semua audien Mengapa yang membuatkan anda menjurus kan menjadi sebagai seorang trader Kenapa hanya tidak trade account sendiri sahaja Kenapa anda begitu cenderung untuk menjadi sebagai seorang fund manager itu Okay sebenarnya macam yang saya katakan tadi dalam forex ni adalah carrier dan kita boleh dapat income tu dalam banyak sudut, bukan hanya safe trading sahaja. Jadi salah satunya kita ada macam-macam lah, boleh buat affiliates, boleh buat network, boleh buat copy trade dan juga boleh buat manage fund. Okay, manage fund ni di awal dulu tak terfikir pun untuk saya buat, cuma boleh katakan itu rezeki rezeki yang datang bila kita ikhlas buat kerja lah. Jangan, jangan tipu-tipu orang. <laughs> ha, itu rezeki. Dan <coughs> rezeki tu datang bukan semudah itu tu. Ad, Mungkin okay, boleh ceritakan. Cakap? Boleh, boleh. Okey. Jadi bila di awal saya masuk dalam uh, Forex sebagai full-time trader, saya terus buat uh, retail market. Maksudnya saya ada network saya di broker lama. Saya saya growkan network saya dan kita buat macam-macam lah promosi apa semua seperti yang kebanyakan leader-leader kat sana buat kan. So uh, dalam dalam proses tu uh, saya nampak wah ini boleh bagi satu income yang sangat kuat, yang sangat yang tak terjang tak terfikir sebelum ni. Wah, wow, dalam ni boleh buat macam ni eh. Ha, macam itu. Jadi, untuk uh, maintainkan kita punya network tu bukan senang. Kalau dulu, uh, kita punya trader, dia lebih kepada banyak ramai yang tercari-cari. Tercari-cari uh, leader, tercari-cari cikgu, tercari-cari broker untuk untuk belajar dan trade lah. Tapi sekarang, saya boleh katakan market kita agak dah, dah berubah. Mereka lebih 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 bijaklah sekarang. Hebatlah ramai yang hebat saya jumpa. So, uh, bila saya jalankan uh, retail project bersama broker dan a uh, benda tu berjalan lancar pada permulaan dan akhirnya saya kecewa. <laughs> yang tu mungkin kita cerita kemudianlah kalau atuk benarkan kan? Uh, ada soalan daripada atuk. Saya akan cerita juga. Sebab Kawan-kawan rapat saya, kawan-kawan trader saya, mereka kenal saya adalah seorang yang sangat setia dengan broker. <laughs> Okey. Ah, saya tak ada macam gunakan banyak broker untuk trade tak. So satu broker je. Okey. So daripada situlah menjurus kepada uh, manage fund ni. <coughs> ah, bila okay. ah bila ah uh, Trading saya sendiri agak okey Tak hebat tu Tapi dia okey Okey tu bermaksud konsisten Mungkin anda mempunyai SOP yang betul-betul mantap lah Maksudnya uh, Okey SOP tu Saya kekalkan semasa saya bekerja lagi Masa tu kan Dua tahun pertama tu kan Masa saya masih bekerja uh, Saya fahamkan satu cara Dan saya polish setiap hari Bayangkan masa kerja masuk kerja pukul 8 contoh kan. 8.30 dekat ofis. Saya tidur pukul 3, 4 pagi. <laughs> Malam tu sebab nak study punya pasal. Banyak nak belajar. Dululah dulu. Ha, jadi bila saya dapat satu kepahaman tu saya polish je benda tu. Dan sampai sekarang tau. <laughs> Kalau ada kawan-kawan saya yang lama yang masih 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 masih, masih ingat saya, sebab dulu saya pernah buat education juga. Uh, mereka tahulah teknik Zara yang saya gunakan tu. Saya share. <coughs> okay, okay. Uh, okay, Wan. Okay, right. so kira, kira ni kita ada lebih kurang 80 viewer eh. Dan saya oh, ah, anda kena tingkatkan lagi. Naikkan lebih daripada 100 viewer. Sebab pada malam ini, Cik Irwan kita akan memberi 10 giveaway. Oh. Ah, 10 hadiah. Baju dengan face mask Yang face mask ni kalau Apa kalau virus corona dia nampak dia, Satu batu pun dia akan lari eh Betul kan? eh Kemungkinan betul <laughs> Okay Okay Wan Aku nak tanya kau sikit Wan eh Alright Okay kalau nak kita perbandingkan uh, Untuk kita trade uh, Satu account fund yang besar lah Mungkin uh -huh. kalau besar tu kita ambil satu figure yang ratusan ribu ataupun mungkin uh, jutaan USD kan dengan yep. akaun yang kecil mungkin yang kecil yang minimum lah yang kebanyakan uh, retail trader yang trade sekarang ni kan Aha. apakah perbezaan dia kalau yang paling ketara lah kalau kita nak membuat comparison dekat situ wah perbezaan dia sangat besar tu ok pertama sekali yang membezakan antara retail trader dengan bila seseorang handle fund uh, yang agak besar, satu emosi kita agak relax sebenarnya. Bagi saya dulu, dulu masa saya baru kan nak manage fund apa semua, saya rasa macam ush ini lagi lagi tekanan jumlah lagi besar kan yang masuk kan. So sebenarnya tak. Uh macam mana untuk kita rasa lagi tenang dalam market sebab kita of course lah kita trade menggunakan uh, SOP SOP kita kan dan kita yakin dengan trading kita jadi kita boleh control risk kita tu uh, lagi lagi santai lah sebenarnya boleh katakan macam tu dan juga bukan berhenti kat situ je bila fund dah besar sebab saya untuk fund management ni saya ada team saya jadi kita boleh uh, buat beberapa strategi untuk mendapatkan beberapa target kita. So boleh pecahkan strategi untuk setiap fund tu. Contoh saya bagi ya. Eh. Satu fund masuk lima ratus ribu. Deal dia tu macam-macam lah kan. tak payah cerita. Maksudnya confirm dah ma masuk lima ratus ribu. Lima ratus ribu tu saya takkan trade satu account lima ratus ribu macam tu. Tak. Ha, ada lagi strategi yang sangat detail di dalam tu. Mungkin strategi tu saya boleh share juga kepada penonton kita, viewer kita, kan? Kawan-kawan kita juga trader. Kemudian, kejap lagi kot ada soalan je nanti. Ah, ha, boleh-boleh boleh. boleh, boleh. Okey. So, maksudnya apa yang diulaskan perbezaan ya antara fund besar dengan fund kecil ini adalah dari segi emosi, dari segi psikologi kan? Sebab kita bayangkan lah kalau kita trade setakat akaun 100-200 dolar kalau floating 50% tu barulah 50 dolar kan mungkin 50 dolar tu kita tak terasa sangat tapi kalau misal kata kalau akaun tu sampai half million 50% tu dah $250,000 ribu floating ini orang kata apa silap-silap kita boleh bercakap seorang diri depan market kot betul-betul betul-betul <laughs> sebab tu strategi tu penting tak boleh main rasa okay. aja. Okey tapi kan kalau uh, untuk kita tengok eh macam di kalangan trader-trader dari segi uh, mereka punya impian keinginan kan sebab uh, aku percaya Wan eh sebab trader, trader ni majoritinya memang dia akan menanam satu impian pada suatu hari mereka akan mampu untuk trade satu akaun yang besar kan jadi sebenarnya kan kalau misal katalah bagi seorang trader yang mungkin dah bertahun-tahun dia menguruskan account trading mungkin hanya setakat ratusan dolar mungkin a few thousand sahaja kan tiba-tiba dia dapat satu fund yang besar mungkin sampai angka ratusan ribu kan mungkin boleh mencecah 1 million adakah kan kalau dia mampu trade pada satu account yang kecil yang 100 dolar yang mungkin 1000 dolar walaupun pada ketika itu beliau begitu konsisten adakah apabila beliau trade satu amount yang sampai ratusan ribu mungkin sampai million adakah ia akan memberi satu jaminan yang dia juga akan mampu konsisten? Jawapan saya tidak. Tidak sama sekali. Kenapa saya jawab tidak? Sebab saya dah lalu semua tu. <laughs> pengalaman lah pengalaman tu. Ha. Kalau account, kita ambil lah account yang retail market punya account kan. Uh, Beberapa ratus dolar Beberapa ribu dolar Itu susah tu sebenarnya Saya pun respect lah kepada trader-trader kita kan uh, Dia orang boleh gain kau-kau Dalam masa sekejap Dengan bermodalkan uh, Beberapa ratus dolar Ataupun seribu dolar, dua ribu dolar Jadi pengalaman saya Kenapa saya kata tidak tu Sebab Yang paling penting kat sini Kunci dia adalah konsisten tu Konsisten. Ah, sebab tu saya jawab tak. Dan walaupun, saya pernah lalu walaupun pada account setakat a few thousand uh, sorry, a few hundred ataupun one or two thousand dollar tu dia dah konsisten. Ini orang kata apa? Suddenly dia akan terus manage satu fund yang besar. Kan? At least ratusan ribu dolar. Adakah dia juga mampu konsisten? Okay, ah uh, itu boleh. Itu boleh. Sebab dia dah polish diri dia dengan account seribu dolar. Cuma teknik, strategi itu macam harus diubah lah. Sebab bila pegang fund besar, dia punya feeling tu lain. Kadang-kadang yang yang paling kena control, especially team saya, adalah macam time over confident lah. Itu bahaya. Contohnya trader sekarang, dia dia, dia trade account seribu dolar. Dia konsisten kan? Dia konsisten daripada situ untuk dia capai tahap fund manager yang yang agak besar pengalaman pengalaman yang sebelum tu lah yang dia gunakan cuma rezeki tu sampai tak kat ke, kepada dia. Macam saya tadi saya kata saya pun bermula daripada bawah juga tu. Asal-asal masa saya kerja account beberapa ratus dolar, beberapa ribu dolar untuk saya belajar. So daripada situ juga dia dia boleh grow kita kepada next level lah boleh, boleh katakan next level lah. Okey. Bila pergi ke next level itu ah ha, itu dah involve rezeki yang masuk dan cara kita deal dengan orang serta yang paling penting bukti dia lah. Profile kita. Profile trading kita. Investor yang besar-besar ni saya nak share tips sikit lah eh. Kalau ada yang yang dah konsisten sekarang kan. Okay bila jumpa dengan dia orang, ini investor yang serius, bila jumpa dengan dia orang satu dia orang tak pandang kita boleh buat banyak <laughs> itu dia tak pandang ha. dia pandang berapa lama kita konsisten dalam market, da -da, sorry dalam dalam trading lah ha. dia pandang benda tu teknik tak perlu share pun dengan dia orang ha. daripada record kita tu dan juga dia nak tahu strategi kita Contohnya dia bagi seratus ribu contoh ah Seratus ribu ni macam mana target dia, macam mana awak nak buat, strategi dia macam mana Kalau ha, banyaklah dia punya tu ah ha, Itu antara soalan investor yang serius lah untuk pump duit Okay tu, jawab okay. sikit <laughs> Alright, alright Alright, okay dia actually kan Sebenarnya aku banyak nak tanya nanti untuk next next soalan lah yang berkaitan oh. technical sebenarnya eh cara pengurusan oh. itu. Tapi tak apa kita masih lagi di peringkat awal kita cuma banyak uh, bertanya soalan-soalan yang berkaitan dari segi statistik juga eh. Okey Wan. Untuk uh, soalan yang yang next soalan eh kan. Uh -huh. Macam a uh, kejap nak tengok ada beberapa list soalan ni. Saya tertarik dengan <coughs> Mirror Paragas. Dia punya okay, soalan dia. Dia, okay, dia soalan dia mohon share mohon share teknik tuan. Teknik Irwan. Okey. Uh, yang ni mungkin saya akan bahaskan kemudian. Ah uh, boleh stay dengan kita. Saya akan ceritakan macam mana strategi saya buat tu. So dalam strategi tu ada teknik. So mungkin <coughs> membantulah dalam perkongsian kita malam ni. Okay, so harap Miro boleh stay terus sampai habis, dan, eh. Dan boleh menang hadiah, ada giveaway malam ni. Uh, T-shirt dan juga uh, face mask untuk anda. Alright, alright, terbaik. Okay, Wan. Uh, dari segi realistik, punya target lah, eh. kan? Kalau kita trade, sebab kalau kita tengok. Macam bank, mana-mana institusi kewangan Sebab biasanya mereka akan uh, membuat audit Mengukur dari segi performance tu per annum tahunan kan Kebanyakan macam itulah yang melibatkan uh, hedge fund yang besar Dekat overseas semua kan Biasanya kalau realistik tu Kalau macam mana-mana hedge fund company yang besar-besar Semua mungkin sampai bilion Biasa setahun berapa kan eh? 30 hingga 60% eh setahun setahun mereka punya target yes yes dalam dalam range tu lah okey tapi macam kita kan kita sebenarnya masih lagi lah sebagai kategori retail trader kan uh -huh. jadi berapakah sebenarnya untuk kita mendapat satu apa target yang kita anggap yang paling realistik dan adakah kita perlu mengukur target itu based kepada monthly, quarter ataupun per annum? Okey, Uh, bagi saya kalau dalam retail market <coughs> saya saya bagi tahu tentang apa fund yang agak besar dululah eh. yang yang realist, realistic dan juga investor sukalah mengikut pengalaman saya sebelum ni range dia dalam 15% ke bawah sebulan ah sebulan sebulan wah tinggi tu ah 15% ke bawah okey untuk saya punya uh, yang yang tengah berjalan sekarang existing fund yang tengah berjalan sekarang information yang kita bagi kepada investor adalah macam ni saya setkan 13% 13 okey 13% tu kita set untuk sebulan jadi depend ada tambahan info juga kita bagi depending on the on the market market tu boleh Kadang-kadang uh, cara saya trade, saya tak nampak setup. Jadi saya tak masuk. Dalam bulan tu dan bulan depan jagaan kita setup tu kurang. So jadi saya cakap untuk bulan ni dengan bulan depan mungkin kita uh, cut separuh kita punya target. Maksudnya uh, 13% tu dia akan jadi kepada 7%. Ah uh, ini ini komunikasi sebab kita dengan investor macam saya lah especially dengan uh, investor harus macam ada komunikasi lah tak boleh kita trade lepas tu biar dia orang tertanya-tanya kan ha. so saya akan update macam tu lah so bila uh, rasa macam alah macam market ni macam kurang je setup dia kan setelah dianalisis oleh satu tim lah okay then kita decide untuk turunkan kepada separuh tujuh dan kenapa saya letakkan tiga belas tu tu hmm achievable achievable dan logik mengikut cara saya lah boleh dapat dalam sebulan hmm. itu yang saya macam kagum kalau tengok trader-trader kita kan uh, dia trade boleh dapat banyak dalam seminggu pun kau-kau dah kan saya pun dulu macam tu juga boleh buat, uh, boleh buat lepas tu tak ada consistent jadi hmm. Okey Wan, tapi kan kalau kita tengok macam trader-trader uh, dalam kita punya community lah, kan sebab ada banyak benda yang uh, aku perhatikan lah dan yang aku tahu yang mendapatkan info yang sahih pun dan macam-macam kan sebab okay. uh, banyak yang mana yang trader yang ambil uh, macam investor punya fund ya. Eh, kan. Sometimes ada yang aku dengar tu account seratus ribu dolar pun boleh MC dalam masa satu hari tu. Dia boleh buat macam ha. tu tu. <laughs> jadi sebenarnya kan kita cuba dapat satu kefahaman dari segi kelayakan. Yeah? Dari segi kelayakan. Ha, jadi bila dia dalam satu situation 100K USD satu hari dah MC. So kita nampak yang sebenarnya trader ni bukan trader yang layak. Mungkin dia selama ni dia trade account yang kecil Of course dia boleh grow Satu hari mungkin sampai ratusan persen Tapi bila dia buat dekat satu account yang besar Dengan cara yang sama Mungkin ini satu kesilapan yang besar kan So dekat sini kan Soalan dia Boleh tak macam ikut kepada kau punya definasi lah Betulkah uh, ciri-ciri kelayakan Bagi seseorang trader Yang mungkin ni, uh, Yang kira Apa berkelayakan lah untuk trade satu fund yang besar tu. Dari segi hmm. kelayakan. Ciri-ciri dia. Okay, ciri-ciri dia. Ciri -ciri dia. Contoh lah kan. Sekarang ni saya dah ada satu team yang saya handle untuk trade uh, manage fund. Ada seorang ni dia dah masuk dalam team saya. So, ciri-ciri kelayakan dia saya nak tengok dia punya trading record minimum enam bulan. Enam bulan. Itu yang nombor satu. ah uh, so daripada history record dia kita boleh tengok dia dia trader yang dalam kategori mana mungkin uh, scalping intraday jaga mm kaki hentak ah uh, kita boleh nil, tak perlu tanya dia melalui record tu kita dah boleh baca lah karakter tu, individu tu contohnya uh, contohnya uh, 6 bulan tu dia ada dia kata Irwan, boleh tengok tak 6 bulan saya nak masuk dalam team awak ha, contoh kan so saya tengok, eh okey ni 6 bulan, dah study-study, oh okay. saya kena study benda tu dan saya kenal dia uh, cara dia trade macam mana ok uh, faktor kedua, saya kena tengok juga amount yang dia trade yang dah biasa dengan diri dia dalam lingkungan berapa ada dalam ratus-ratus, uh, ada ribu-ribu so saya prefer macam pengalaman saya dulu untuk dapatkan konsisten tu minimum pun kita kena trade account dalam 3000 dolar 5000 dolar untuk untuk mencapai tahap konsisten yang agak lama beberapa bulan atau tahun kalau saya dulu account yang ratus-ratus tak dapat nak konsisten lama satu hari nanti karam juga di lautan sepi <laughs> okey tapi macam maksudnya macam kau sekarang ni Memang kau buat uh, sebagai fund manager Memang kau bukan buat secara alone Tapi memang ada tim lah pasukan Yes Tim saya ada tujuh orang uh, Kombinasi daripada Malaysia dan Indonesia uh, Dan kami silent sebenarnya tu Tak expose okay. di, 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 di sosial media sangat lah uh, So macam saya pun agak silent ke belakangan ni disebabkan saya menghormati atuk. Wah eh sini tak boleh lepaskan peluang ni. Jom live sama-sama kan. Okey. Tapi ha. tapi so maksudnya kalau contohlah ini sekadar pertanyaan eh. Okey. Kalau yang mana yang mendengar ni kan mungkin dia nak tahu jugaklah adakah macam kau membuka job kepada mana-mana trader untuk menyertai kau punya team tu. Ya. Yeah. <tuh> Itu sebenarnya terbuka juga sebab saya anggap dalam industri ni forex eh, dalam dalam industri ni apa career career kita sebagai trader forex kan. So jadi mana-mana ada trader yang yang okey yang tidak terlalu tamak dalam market dah boleh jaga ni boleh boleh aja PM saya kita ngeteh-ngeteh <tuh> tapi tapi dia akan, bila tak? sampai pada untuk masuk dalam kerier tu saya sangat seriuslah. lah <laughs> Itu wajib, itu wajib. Ah. Tak tak boleh main-main tu, tak boleh main-main. Contohlah macam mak maksudnya macam kau ataupun uh, kau punya team uh, sebagai fund manager ni, mungkin hmm. kalau menerima seseorang tu akan dibagi latihan ke ajar ataupun akan Test dulu macam mana Macam mana cara dia Ya yeah. Macam saya cakap tadi dalam uh, Dalam Bila kita ada fund Kita akan splitkan fund tu mengikut Strategi so ada Strategi A B C D lah So mungkin strategi yang paling uh, Medium risk To low risk tu yang kita bagi kat dia So itu sebagai macam all Testing right, right. lah Ah, testing lah. Okay. Ini mungkin soalan mungkin ramai yang nak tahulah sebab uh, mungkin soalan ni dia membentuk satu apa ilmu eh yang mungkin kau kena bagi sharing one eh. Boleh, boleh insyaAllah. Okay, sebelum tu nak bagi tahu yang mengikuti view kita dah mencecah 100 orang. Alhamdulillah wow. kalau boleh kita tingkatkan lagi pada hari ini. Jadi Wan, Ya, yeah. minta tolong Wan Mungkin hmm. kau boleh bercerita dari segi SOP mungkin boleh bercerita dari segi trading plan, trading style, cara-cara teknikal yang macam mana bila kita menguruskan satu big fund management okay. ini. Boleh ya? Eh? Wah, ni kena fokus sikit ni. <laughs> Alright. Uh, dia dia macam ni tu. Yang saya handle sekarang uh, ada ada fund tu dia based di Kanada. Di negara Kanada. Okay, ini agak international sedikit dan saya tak boleh nak expose uh, banyak tentang tu sebab ada terms and condition dia yang saya kena follow lah. Cuma bila uh, fund tu base kat sana, jadi saya kat sini hanya manage sahaja. Ha, itu satu. Yang kedua. Uh, di Malaysia ni of course kita ada ada fund yang masuk juga dan juga untuk kita punya trading sendiri kan. So, ini adalah satu group lagi yang saya buat. So maknanya ada dua group fund manager lah yang saya handle sekarang. Jadi, dua-dua group ni saya akan gunakan dua strategi. Pertamanya, saya akan boleh katakan kalau nak simple Teknik special lah, teknik special dia kita akan scalping. Dan yang te cara kedua, strategi kedua adalah secara intraday. Intraday tu uh, kalau saya share pun ramai yang boleh boleh faham sebab dia agak senang lah. Cuma kefahaman tu harus di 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 polish lah setiap hari. So uh, dalam contohnya Dua grup ini yang saya handle sekarang Contohnya kita terima fund RM500,000 uh, USD So RM500,000 tu Saya akan pecahkan kepada beberapa akaun Dan kita akan terus tetapkan Akaun ni akan gunakan strategi macam mana Dan dia punya risk tu High risk, medium risk or low risk Cuma biasanya kalau kita akan pergi high risk Jumlah jumlah fund tu akan sangat kurang lah sebenarnya. Kalau jumlah dalam satu account tu besar, dia akan jadi medium risk ke low risk punya trading. Okey tak okay, Men one. menjawab? tak Okey, kemudian hmm. menjawab menjawab. Kemudian okay. uh, kita tengok uh, soalan soalan daripada pada Audien eh banyak soalan yang ditanya sebenarnya. Hmm. Okay macam Riduan eh Riduan Hidayah. Hmm. Dalam fund hmm. yang tuan manage selama ini ada tak yang dalam sebulan tu negatif? Ah ha, maksudnya satu bulan tu mungkin bulan tu dia loss lah. Hmm Ada tak? Dan okay. mungkin kalau berapa amount dia ke mungkin hmm. terkawal. Okay. Untuk jawab soalan Riduan, ada. Contohnya uh, dalam sebulan sebul ni ada loss. Saya akan kira uh, total. So, contohnya uh, investor A dia bagi funds banyak ni dan saya dah splitkan fund tu mengikut strategi yang saya tetapkan dan semua team dah tahu. Jadi bila kita run trade untuk satu bulan tu loss ada. Cuma ada eh. Ah uh, ada. Cuma saya lebih prefer kepada jangka masa panjang sikit. Contohnya kita akan buat testimoni ataupun saya akan buat uh, summary ataupun briefing kepada investor setiap tiga bulan. Tiga bulan, tiga bulan, tiga bulan saya akan buat briefing lah. Okay, okay, Jadi, okay. Jadi setakat ni lah, setakat ni lately ni dalam masa kita ambil dalam masa setahun uh, fund yang saya handle tu, alhamdulillah lah boleh lah ada lah. Okay. <laughs> Uh, tak nak, tak nak beritahu kan. Bahaya... Lah. <laughs> <laughs> okay, <laughs> macam Nasir eh. Nasir. Nasir dia tanya tentang SL dan juga TP dia sekini sebah. Uh, ini adalah yang berkenaan dengan risk reward tu macam mana tu? Untuk SL oh, dengan risk TP. risk reward. Nasir. Nasir tanya pasal risk reward ah. Ha? Okay, dua strategi yang saya gunakan. Satu strategi yang sangat special. Yang tu, kita orang scalping tak ada uh, stop loss. Hmm. So yang tu, yang tu yang tu dah boleh share lah. Tadi tu ada yang tanya harap dapat share strategi trading. Nah, strategi kedua tu boleh share sebab lebih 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 mesra kepada kita punya market sebenarnya. So yang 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 strategi pertama tu scalping tu kita orang tak ada stop loss dan investor tahu. Sebab investor dia ada investor password kan. Wih, tak ada stop loss ni lot bonai. Ah ha. so so tak ada pertanyaan daripada investor. Setakat ni lah bila kita trade. Jadi stop loss tu macam mana? Manual. Cut loss Dan, lah. Ah ha, stop loss tu kita cut loss manual. Kita kita orang akan gunakan script, contohnya ada few layers kan, lot pun agak besar. Jadi uh, kita control uh, manual lah. Sebab dah nama scalping, bila scalping uh, kita ada target kita dalam 5 pips atau 10 pips. Ah uh, itu dah dah cukup. Kalau dapat 10 pips dah cukup besar lah bagi saya. Sebenarnya. Ah. Ha. Untuk dapat untuk dapatkan cara yang macam gitu tu memang agak agak mahal lah sebenarnya. Tok tok, saya nak kongsi sikit. Saya tak tahulah boleh boleh share nama individu ke tak dalam ni, tapi boleh. Open. Ah uh, boleh. Semalam boleh. saya tengok seorang trader dia live trade. Kawan kita juga. Okay. ah okay. ha, semalam dia dia trade dekat Dow Jones. Alright. Abah <laughs> Cara ke? dia scalp ha? Abah ke? Abah ke? Abah lah siapa lagi. <laughs> okay, okay. Teruskan. Ha, Alfisal. So, cara dia scalping tu ada persamaan dengan cara strategi saya yang pertama tu. Ha, kat situ saya boleh share. Alright. Lebih Alright. kurang, ha, Lebih kurang boleh macam tu. Kejap one, eh. Kejap one, eh. Ha. ha. Kenapa dia tiba keluar ha. ha. suara? <laughs> keluar suara maksudnya? Aku punya suara dengar balik. Oh double. Okay. Dah hilang, dah hilang. Okay teruskan. Okay kau nak share dia punya strategi eh. Kau punya strategi tu macam mana? Okey. Strategi pertama tu tak lah <laughs> tu. Itu tu. Ya. Uh, biar saya lah dengan tim saya yang tahulah itu terlalu mahal lah untuk dikongsi cuma tak adalah macam kedudukan oh. yang, yang, strategi kedua awak. tu saya kongsi Wan, <laughs> strategi pertama tu kau share malam ni aku bayar RM50,000 tak nak <laughs> Ui, mahal betul lah <laughs> mahal tu, mahal tu Okay, dia okay. So, saya tak mula yang dia. pengorbanan yang tinggi lah untuk dapat. Bukan senang. Uh. Okay. <laughs> Yang boleh di-share? Hmm? Yang boleh strategi di, yang boleh di Tak dengar tu? Strategi yang boleh di-share, apa dia? Oh, strategi kedua. Okay. Okay, strategi kedua uh, daripada dulu sampai sekarang saya guna benda tu lah. Uh, um, itu intraday, lebih kepada intraday maksudnya kita masuk ada stop loss ada ada risk reward dia. kalau saya bukan orang yang tepat lah untuk untuk ajar benda tu kan atuk lagi power. so strategi yang kedua tu saya boleh boleh tunjuk sekarang kalau nak tengok saya buka sekarang. Boleh. boleh kita share screen ke? Okey, yang mana yang kau dah share tu kan? Aku masukkan eh. Ah boleh boleh, boleh. Okay. Okay. Ah, ini ini uh, strategi kedua saya. Tengok ah, kalau saya buka pair, ini major pair. Kita ada EU, AU, kita ada gold kat sini, kita ada GJ, kita ada GA, kita ada EA dan EJ. Susunan ni pun ada ada sebab dia lah kenapa saya susun macam ni. Dan kalau tengok indikator yang saya gunakan pun sangat simple. Contohnya kita ambil satu pair lah. Kita ambil pair GJ lah sekarang yang tengah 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 hot ni. Okay. <laughs> uh, okay. Saya ada BB. Saya ada uh, apa? Indikator ni dengan ni. Itu je. <laughs> Senang kan? <laughs> Jadi. Tak, tak faham. Tak faham. So, walaupun indikator Sebab tak pakai ni silik. Ha, sebab walaupun hanya line-line macam ni je Tapi tu saya cakap kefahaman kita tu sangat penting lah ha, Bila benda ni saya polish dah, dah banyak tahun dah tu Setiap hari trade guna ni je kecuali scalping tu eh. So uh, dulu saya pernah ajar benda ni Adalah ada student saya dia, Saya buat kelas lah bukan kawan-kawan juga Saya share kepada kawan-kawan dulu Uh, so teknik ni teknik apa? Dia orang tanya, nama teknik pun tak ada sebenarnya. Ini semuanya kefahaman saya. So masa tu dia, dior orang nak letakkan satu nama, kita letakkan nama anak saya lah, Zara. So kita namakan teknik Zara. So antara kawan kita yang masih menggunakan teknik ni sekarang adalah Syah Ashraf. <laughs> Okey. Okay lah Ber apa? Berbalulah juga dulu saya share ada orang guna sampai sekarang. <laughs> Patutlah dia okay. hari-hari ribu-ribu -hari eh. Uh, itulah kasar dia profit sekarang. <laughs> okey tu, saya explain sikit. Macam mana saya lihat market ataupun ini terus boleh jadi kita punya technical analysis lah. In, teknik ni saya gunakan untuk big fund juga ya, bukan untuk personal account saja. Ah, okey. <coughs> Bila untuk teknik uh, strategi kedua, saya gunakan intraday. Saya akan buka di time frame besar dulu. Maksudnya saya akan buka di daily. Okey, di daily saya ada okey, ni satu pair. Ni ini banyak pair lah yang kita, saya akan analisis uh, dan ada satu lagi. Ah uh, ni macam UK EG saya dah buka dah siap-siap. Okey. Pair one, one one kejap one. Aha. Uh -huh. Tadi ada disconnection, boleh tak ulang balik? Disconnect eh. Tak yeah. kacau mana tu? Boleh, boleh. Dia disconnection tu, tu tak sampai one minute lah. Oh, okay. Um, saya boleh teruskan sekarang kan? Atuk. Atuk. <laughs> boleh dengar tak? Okeylah, lah, sambil-sambil tu saya baca lah. Saya tak pasti atuk ada ke tak ni? Ataupun macam mana? Okey tak apa. Saya baca lah uh, komen-komen ni sementara menunggu atuk uh. Okay, Okey, daripada Ahmad Muhaimin, BBMA kan ni. Uh, uh, yang ni, kalau boleh tengok, line kuning dengan line warna pink ni, Ah uh, dari MA10. MA10, Okey, saya dengar tak ada masalah. Okey, okey. Boleh. Okey, saya teruskanlah. Saya teruskan. Tak apa, kita tunggu atuk. Mungkin dia pergi toilet kot. <laughs> yang ini MS10 yang saya gunakan. Dan ini pula adalah MA62 dan juga ini adalah BB warna biru ni. Okey, dia nampak simple. Tetapi kalau kita dah faham, dah hari-hari tengok dia, dah macam kita punya girlfriend. Ha, ah, then kita boleh tahulah lebih kurang pergerakan, uh, bacaan analisis. Saya bukan hebat tau untuk bagi analisis yang yang padu-padu ni. Cuma saya share apa yang saya faham je lah. Daripada dulu sampai sekarang. So, kita ambil balik pair GJ. Eh? <tuh> okay. Kalau GJ ni, first kali saya nak bagi tahu dekat kawan-kawan sana, bacaan saya untuk pair GJ ni, BB, ya yeah, BB standard uh, Nasir, Tuan Nasir BB standard Tak tak tukar apa-apa, BB standard Okay uh, Untuk kawan-kawan kita Yang yang ada position uh, Apa? Sell sekarang di GJ Kalau mengikut uh, Analisis uh, personal saya dia akan lagi naik tau. Dia sangat sangat kuat sekarang. So, uh, lebih baik cari tempat yang yang tempat retracement yang sesuai untuk cut loss. Sebab berkemungkinan dia akan pergi ni sangat tinggi. Kalau ikutkan kefahaman saya lah kan. Masing-masing ada ada ni cuma tak apalah saya share sikit apa yang saya faham. Jadi, uh, macam mana saya nak tengok kekuatan GJ ni? So bila saya buka macam ni, of course lah kita dah kita dah nampak kan dia punya kenaikan tu sangat menggerukan. Then saya akan pergi lagi ke time frame yang lagi besar. Weekly. Ini sama juga sebelum saya trade untuk intraday, saya akan tengok dulu. Saya bukan tengok satu time frame je, saya akan tengok semua time frame. Ha. So, uh, di weekly, kalau kita lihat kat sini, harga dia dah mencecah 150. Okey, setiap minggu ni sebatang, tengoklah betapa kuat dia naik. Daripada hari tu, berapa minggu dah ni? Baru bulan lah. Dia duduk naik aje. Dan dia buat hanya sedikit retracement. Ah ha, itu tanda dia kuat. Tanda dia nak pecut, dia hanya buat sedikit retracement. Okey. So, yang kedua, kenapa GBP ni sangat sangat kuat? dia ada faktor juga menyebabkan uh, apa apa US, US dollar tu lemah GBP kuat ah uh, faktor ni lah yang membuatkan dia terus pecut macam macam tak ingat dunia macam pergi tak nak balik dah ni <tongan> tembus ni <tongan> okey lepas tu kalau kefahaman ada yang sentuh pasal BBMA tu kan uh, nampak tak candle ni ni dengan ni ini simple punya kefahaman dia close kat mana tu? Dia close dekat luar candle. Maksudnya, dia tengah ada satu kekuatan yang nak pergi lagi. Okay? So, bila dia nak pergi lagi, of course dia tak pergi macam tu je. Dia dia pergi retracement. Dia pergi retracement. Okay. Itu time frame besar, weekly kan? So, kita pergi juga ke monthly yang setiap saya tengok lah. Kalau monthly, lagi jelas. Nampak dia punya uh, pergerakan tu sebatang tu kuat sangat Okey. so okey kita dah saya dah nampak kat sini uh, sangat kuat apa yang kita kena buat sebagai trader jika terperangkap saya nasihatkan kawan-kawan saya uh, especially kan yang yang mungkin ada tanya saya sebelum ni tentang uh, pair ni uh, saya kata benda yang sama saya kata cari kalau ada sell cari retracement terbaik uh, lepas tu cut loss je Ha, jangan pandang belakang. Sebab kemungkinan kalau tak cut loss mungkin uh, nak MC tu agak tinggi lah. Itu bacaan saya. Kalau tak nak cut pun tak apa. <laughs> Teruskan aja tambah layer ke. Ha. Tapi kalau macam gini memang saya akan advise lah kawan-kawan saya, teman-teman saya uh, untuk cut loss. Alright. Itu satu. So, saya baca di time frame daily, weekly, monthly pun saya tengok then macam mana saya trade intraday yang saya kata strategi yang kedua tadi tu Okay strategi yang kedua senang aja saya buka balik di daily Okay kita dah faham dah dia punya pergerakan tu macam mana kekuatan dia macam mana dia punya closing price dia kat mana and then saya akan pergi ke time frame kecil Ah, ha, time frame lagi kecil ni untuk saya trade saya tekan H4 saya tak trade kat sini saya tengok untuk kefahaman aja Okay, macam ni, macam ni, macam ni kan. Alright. Ah, H, H 4 ni ada something yang menarik saya boleh share kejap lagi. Saya nak habiskan dulu yang dekat H1 ni. So dekat H1 ni, ah dekat sinilah saya akan trade. Untuk intraday, maksudnya uh, saya ada risk reward. Kadang-kadang uh, saya buat risk reward dia macam ni. One to one. TP 50 pips, Stop loss pun uh, 50 pips saya buat. Kadang-kadang, uh, kadang -kadang, depends lah kalau saya uh, yakin saya tu tinggi, stop loss saya tu bila masuk, nipis je stop loss saya tu. Dalam 15, 20 pips ke bawah lah saya punya stop loss tu. Then TP, TP saya tu, ah uh, itu mungkin saya nak hold lama, then saya akan letak mungkin... Uh, 80 pips untuk pair GJ kalau pack mungkin sekadar 40 ke 50 tu dah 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 besar dah dia punya range tu untuk saya ambil lah dia boleh pergi je kalau dia nak pergi so uh, di time frame H1 saya akan uh, apa uh, masuk entry hmm, Bolehkah? boleh ke boleh dengar kita sebab atuk baru masuk ni nampak atuk baru masuk Ah, tadi sebab tadi disconnection tadi itulah canggihnya stream yard ni eh walaupun hmm. in disconnection tapi dia punya ni masih jalan lagi. Okey Wan. Aku tak dengar kau punya kau punya pencerahan tadi pasal analisis. Tapi hmm. tak apa kau boleh teruskan. Ada lagi tak? Mungkin nak teruskan. Ada ada sebab sebab saya tunjuk cara saya baca market dan saya analisis cara simple lah eh. Okay. Uh, untuk viewer kita kena faham. Saya tak boleh nak terangkan semua dalam masa yang agak terhad ni. Kena jaga timing atuk juga ada banyak soalan nak tanya. Jadi semampu boleh saya explain macam mana saya tengok market, macam mana saya uh, baca kekuatan dan kelemahan setiap pair tu dan juga di mana saya trade. Ha, uh, saya trade di H1 dan saya tadi sebelum atuk masuk, saya bagi tahu dekat H4 ni ada ada satu kita buka sekali tu, saya buka sekali tu sebab saya faham, saya dah nampak dah dia punya oh, ini kat sini ah, ha. apa yang O tu? Ah ha, ni, kalau dekat H4 kita tekan balik. Kalau okey, siapa siapa perasan uh, setup yang bagus dekat sini? Kalau jawab saya bagi hadiah. <laughs> setup dia kat mana boleh nampak? Boleh jawab tak? Okey boleh. Syarul Anwar tolong jawab. Kat mana? Yang kita sekali tengok aja terus boleh nampak. Ada setup ni. Ha. Kalau tak sempat continue next episode. <tongan> uh, insya InsyaAllah kalau dijemput saya tak ada masalah sebab saya berkawan dengan Atuk pun dah lama. Dah hampir berapa tahun lah. Lima tahun kot. Empat tahun, lima tahun macam tu. Dua puluh tahun. Dua <tongan> puluh tahun retracement Okey, kita ada pemenang. Tu ada pemenang seorang tu. Okay, boleh tu sambil santai-santai saya share ilmu, saya buat giveaway. Boleh, boleh. Siapa dia? Okey. Uh, nama dia Sekejap eh, kan? saya baca. CS Tash MA62. Okay. So Muhammad pemenangnya Tarmizi. adalah uh, Muhammad Tarmizi. Boleh PM kita lah nanti eh. Okay kita fokus kat sini. So Tarmizi awak dah menang giveaway. Saya sambung. Ini time frame H4. Dia ada sekan saya kata dia tadi dekat dekat time frame besar daily weekly kita tengok dia punya kekuatan tu macam mana kan. So ada retracement dia. Kat mana retracement dia? Dekat H4 dan juga H1. H1 tu tempat saya trade. H4 dengan H1 ni tempat yang kita cari dia punya retracement. Kenapa kita cari retracement? Sebab kita tahu dia nak pergi lagi. macam ha, macam itulah saya punya bacaan. So kalau tengok dekat line purple ni nampak tak? Solid kan dia punya retracement tu? Kat sini ada, kat sini ada. Dekat sini ada. Jadi bila ada retracement yang macam gini, macam gini dan macam gini kita boleh masuk lah. Itu adalah signal yang bagus lah bagi saya. Kadang-kadang, bila ada retracement macam gini, dia pump, dia pergi bawah. So, maknanya, maknanya analisis kita tu tak menjadi. Mungkin mungkin ada banyak faktor lah, fundamental lah apa semua kan. Dia break kita punya analisis. Which is normal, itu normal. Ah ha, yang time tu, cut loss, manual cut loss ataupun kita punya stock loss adalah penting. Kena ada kat sini. Sebab ni intraday. Okay. Atau boleh jelas sikit kan? Hmm, boleh. Secara tak langsung saya dah macam buat kelas dah ni. Okey. <laughs> Okey <laughs> okay, Wan. ah. Uh -uh. Okey. Settle eh yang tu. Dah settle. Sedikit uh. analisis lah. Okey, tak apa. Nanti uh, Iwan dia akan share lagi lah. Dia akan share lagi eh. Oh, maaf. Boleh tutup lah ni eh. Dia dia akan share cara yang pertama tadi Ujung-ujung tadi, okey okey Kita dah deal kan <laughs> Okey Wan uh. Tak apa, nanti kita akan masuk balik untuk bagian technical lah Bagian hujung-ujung nanti untuk analisis Baik. Wan eh Dah harga saya okay. tu minum air banyak lah <laughs> uh. Okey kalau macam Kita kan tengok macam dalam market sekarang ni ada banyak broker tau Macam-macam uh. jenis broker lah Kan, broker hmm. cap ayam ada, broker cap hitik Broker cap gajah Macam-macam kategori broker lah Senang cerita kan Jadi hmm. dari segi untuk fund-fund yang besar ni kan Sebenarnya adakah kita boleh letak Mana-mana broker ke Ataupun mungkin kita memerlukan Satu-satu uh, broker yang memang Dia mempunyai beberapa ciri yang Sepatutnya wajib kena ada Bila yang melibatkan fund yang besar ni Okay soalan yang sangat menarik tu Atuk bagi kat saya menarik ni sebab penting ya kawan-kawan kita juga kat luar sana yang bakal manage fund yang jumlah dia besar inilah saya nak share sikit. Okey tadi saya kata ada dua group fund yang saya handle. Satu base di Kanada. Satu base di lokal Asia kita lah. Okey yang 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 di Kanada tu itu melibatkan besar tahu sangat besar dia dia agak international. Jadi, saya tak boleh nak ulas banyak tentang tu sebab ada terikat dengan dia punya TNC lah. So saya boleh katakan macam tu. Jadi, fund yang saya terima kat sana tu untuk saya trade tu brokernya sudah sedia ada. Bukan fund manager yang pilih. Okey, jelas tu yang tu. Okey. Ah, ah, So maksudnya saya tak boleh okey terima fund saya nak pam kat sini sikit sini sikit broken ni sikit broken ni sikit tak boleh macam tu. Dah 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 sedia dah semua. Kita tunggu semua dah ada, semua dah sign. Tunggu tim saya trade je. Ha. Ah. Dan sebelum sign tu yang dekat overseas tu itu banyak dia punya ni untuk untuk apa? untuk kita macam mana kita nak secure the, the investment banyak bincang dia tu bukan macam uh, ngeteh dekat kedai mamak je sebab jumlah dia kasar lah <laughs> dia fund Kanada tu memang orang Kanada ke ataupun orang dekat negara lain okay fund tu masuk melalui banyak negara di luar sana okay yang boleh saya share sikit lah Dia masuk daripada banyak negara Dah ada broker Fund tu memang Masuk tu untuk Invest dalam forex lah Apa yang mereka perlukan tu Saya cerita sikit ha, Ini saya boleh kongsi Walaupun dia orang besar Kat sana Apa yang mereka perlukan Mereka perlukan trader yang bagus Itu yang susah nak cari Iya Betul <laughs> ini, re ini reality Yang saya dah dah jumpa, dah bercakap then diorang di, diorang kalau ada loss, diorang okey tu sebab sebelum bagi kat seseorang ataupun fund manager diorang kena kenal betul-betul maksudnya strategi you guna macam mana cara you macam mana, team you siapa oh, gerbang, gerbuk, gerbang, gerbang, gerbang bincang Ah, dah last kali, okey testing dulu bagi berapa contohnya 250 ribu test Okey, dia ada dia ada uh, stop up dia sendiri itu. Uh, contohnya walaupun fan tu besar sat, kalau tak silap saya saya pernah share dulu kalau tak ingatlah lah saya tak saya, saya lupa saya pernah share dengan atuk dulu. Fan dia satu akaun tu 1.3 juta US dollar. Ada ada. 3 4 tahun lepas lah. <coughs> kalau tak ingatlah saya share macam sekali imbas je tu. <laughs> Ada, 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 ada. Sekarang ni of course lagi besar lah eh. <laughs> tapi, tapi back kau punya, kau punya point tadi lah kan. Sebenarnya okay. nak tanya lagi sekali. Hmm. Mana yang lebih susah? Nak mencari investor ke nak mencari trader? Uh, nak cari investor lah lebih susah. Trader ramai. Mungkin yeah. kau tak berapa faham soalan aku tu. Okay Boleh ulang Nak okay. mencari Okay Nak mencari investor ke Nak mencari fund manager Mana lebih susah Oh Fund manager Hmm Susah tu Susah Susah eh Ha Lagi dekat satu tu nak 200 ribu kot Dekat Malaysia ni Trader Nak menambahkan Lagi susah dia tu Nak cari fund manager Yang konsisten <laughs> Yang yang bukan beginner lah Macam Atuk selalu kata kan Beginner lah Tak, tak boleh tu Banyak isu nanti Okay, okay Okay, tadi yang kau bercerita tadi Penggunaan broker Macam dekat fund daripada Kanada tu Itu sebab mereka ada Mereka punya platform sendirilah Okay, yang untuk yang site Yang ada site tu macam mana pula? Okay, itu itu grup satu. Grup A adalah lebih kepada international lah. Saya tak nak ulas sangat sebab agak terikat sikit yang tu. So, okay. Ada kefahaman sikit yang saya boleh share. Jadi, point kat sini, fund manager tu memang susah nak cari. Yang okay lah. Alright. Uh, yang kedua, yang grup yang kedua adalah fund yang saya gunakan untuk satu, saya manage fund yang kat sini. Maksudnya, direct investor saya. Direct, betul-betul direct dia orang kenal saya uh, then uh, dia orang tahu saya trade forex then dia orang kata eh ni ada duit sikit lah nak na, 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 pump uh, boleh tak, macam uh, mana dia punya ni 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 ni, ni. Uh, adil okay first kali, yang lain-lain tu tak penting sangat saya pentingkan broker tu dulu uh, ni mungkin ramai kawan-kawan uh, kita kat luar sana yang tak tahu uh, dan mungkin saya boleh share tu saya boleh. share je boleh. Boleh eh? Dengan izin. Oh, dengan, izin. <laughs> menurut, menurut menurut perintah. Menurut perintah. Okey. Uh, broker tu sendiri. So, uh, sebelum ni kan orang kenal saya dekat retail dengan broker lama. Boleh mention dekat sini. Tradestor lah. Eh. <laughs> Iwan Tradestor, sinonim. Yeah. Uh, do, uh, sebelum ni, saya sangat setia dekat retail, dekat uh, untuk management pun saya ada buat kat situ. Dan di belakang tabir saya ada satu lagi broker lain. Okey, yang tu tak reveal lah. Untuk manage fund saja. Okey. So, kenapa saya kata broker tu sangat-sangat penting? Tengoklah yang terjadi dekat saya. Sampai sekarang saya kecewa tak? <laughs> Dengan broker. Sebab kita okey, kita ada network, kita ada fund, kita manage fund apa semua yang problemnya broker tu sendiri lah dia dia tak management dia tak okey. Uh, last sekali atuk pun tahu kan. Uh, cuma yang saya saya memang personally saya kecewa. Yang saya happy sebelum mereka dah dah, dah jatuh saya sempat selamatkan klien-klien saya. Uh, itu yang saya buat. Saya saya pindahkan fund slow-slow saya punya fund sendiri pun, saya ada withdraw saya tinggalkan sedikit sekarang pun masih ada baki cuma suruh, saya, saya, saya punya harapan dah hancur lah kat situ so terima je lah takdir kan cuma bila dah jadi macam tu of course saya nak cari uh, satu broker yang betul-betul uh, boleh secure betul. saya punya fund management ni kalau kalau, bro ha, kalau broker untuk retail banyak tu kat market ada ebu ada bibu ada hybrid semua tu kan itu tak kisahlah itu untuk retail kan itu mungkin kita boleh bahas kemudian tapi untuk saya saya kena betul-betul cari uh, uh, broker yang sangat padu padu maksudnya saya nak broker yang STP ah ha, itu kunci dia satu yang betul-betul STP ya bukan cakap je STP tapi kat belakang dia buat macam-macam ha. ah so mungkin kekecewaan saya tu dengan tradesto dulu terubat apabila saya jumpa dengan AIMS. anilah inilah yang yang sponsor kita punya giveaway hari ini adalah daripada broker AIMS. Okey. Ah, sebelum saya pindahkan fund saya kat situ, saya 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 berbincang lebih detail lah dengan dia punya dia punya owner semua management dia. And then tujuan saya masuk di AIMS pada permulaannya dah hampir setahun lah. Uh, run cantik, semua, everything cantik uh, then dia kata why not uh, buka untuk market retail saya cakap ok, boleh tak kekalkan STP tu mereka kata mereka, mereka akan kekal, takkan tambah apa-apa uh, dan itulah re, rezeki saya bertambah kat situ uh, dan doakan saya tu ada yang terbaru Uh, mungkin pan daripada Singapura negara jiran kita testing dia pun 250 ribu <laughs> uh, saya punya profile dah sampai sana company sana bukan, bukan, bukan 250 ribu sen eh. eh? oh tak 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 <laughs> lah. <laughs> okay, ok ok doakan saya ada rezeki lagi lah, Buan, so aku, aku lah Wan, uh, so dengar balik lah Wan dengar balik eh macam mana sana buat Posting apa tu? Saya dah lah tak apa-apa gerti sangat live-live ni. <laughs> <coughs> oh ada dengar suara lah. Cuma Atok cakap tu ada delay lah dalam 2-3 saat pada saya. Okey. okay. So tak so, apa. Oh ganggu lah. Ganggu, ganggu. Okey. Suara tu memang daripada tempat engkau kan? Oh ha, Tadi bila dia off dia punya suara tu hilang ha, tapi sekarang ni dah okey lah dah okey dah. Okay. dah Dah okey abis Alright okay. okay so kita bercerita lagi lah tentang uh, broker lah eh Macam ha. kau kata tadi Ada pelbagai-bagai broker tetapi kau tertarik dengan AIMFX tu kan Hmm. Jadi sebenarnya apa kriteria-kriteria selain daripada dia sebagai yang kau uh, nampak sebagai STP broker Ataupun apakah kriteria-kriteria yang lain yang kau akan ambil kira Sebab aku percaya kau pergi satu-satu broker untuk kau fund manage Of course kau akan membawa fund sampai million kan? uh, Jadi hmm. ini bukannya benda yang main-main lah So apa lagi kriteria dia Okay, uh, saya tengok kekuatan dia lah, kekuatan dia kan awal-awal masa kecewa dengan TradeDestor tu actually saya ada beberapa broker yang saya dalam list saya lah dan broker tu kalau saya sebut pun uh, orang Malaysia tak kenal, trader-trader kita tak kenal termasuk AIMS eh, semua baru kan uh, so dalam beberapa tu saya tengok uh, yang paling kuat lah, yang paling kuat so saya tengok AIMS eh, ni satu kekuatan dia, dia memang dah established di China di Shenzhen apa semua tu ah ini saya direct bercakap dan dapat info ah daripada top level management diorang so daripada situ kita ke, kita pergi kepada dia punya uh, regulation pula dia ada double uh, regulation lah <coughs> ok dan yang paling saya tertarik dekat aims ni dia ada insurance sebanyak 2 million USD untuk setiap klien dia. Ha, ini sangat menarik. Uh, insurance tu dari dari mana eh? Saya pun dah lupa dah. Ah tak apalah yang tu pasal broker kan. Tak yalah kita tanya. Yang berminat boleh dapat info lah kemudian kan. So yang pentingnya uh, insurance yang dia ada tu dia contohnya macam ni lah contohnya broker tu collapse kita akan uh, dapat insurance of course terms and condition dia sangat detail lah at least uh, investor saya bila saya kata ok kita akan trade dekat broker broker AIMS uh, di AIMS ni uh, dia ada ni dia punya details dia lah saya bagi macam tu dan dia orang sangat happy lah kalau apa <laughs> kalau Atuk ni dia pin mesej macam ni. Aduh. Okey, okey, okey. Apa dia itu okey. Dah jelas. Saja ha. nak tengok yang komen-komen macam Miro okay. dia kata juara PFT 2021 tu layak tak kalau nak join team Irwan. Kan? Oh layak, ramai kan. layak kat luar sana. Ataupun kau sendiri aku kena buat special invitation, salah satu slot invitation untuk PFT 2021. Uh, uh, ini macam tadi tahu. Ni. Ini tanya saya terbuka ni. <laughs> terbuka kalau dah jawab live dia memang tak boleh tolak dah ni lepas ni. <laughs> Okey tu. Untuk atuk on. Next PFT saya join. <laughs> Okey. Adakah okay, nanti boleh. kalau contoh eh sebab macam kau dalam pasukan fund manager kan? Uh, jadi bila kau sebagai pasukan fund manager tu Maksudnya satu tim yang very strong lah kan Yang melibatkan fund-fund daripada luar negara juga Adakah ha, Ini satu pertanyaan juga Sebab aku sebenarnya untuk PFT 2021 ni kan <coughs> Sebenarnya Benarik. Aku ada invite beberapa investor Daripada syarikat fund manager Untuk diorang follow Untuk final PFT 2021 ni Sebab mereka semua inginkan mencari seorang file manager yang terbaik uh, kan jadi apa yang kita nampak yang uh, yang dikecapi oleh abah ataupun afisal dia champion waktu hmm. tahun 2020 beliau dapat invitation pergi dekat middle east sampai 2 bulan duduk sana tak reti nak balik uh, tapi akhirnya <laughs> balik jugalah kan <laughs> tapi sebenarnya tahun ni dia berlipat kali ganda eh dari segi peluang-peluang yang macam tu Kan? Nah, jadi macam untuk kau punya side, adakah um, kalau aku harap kau pun boleh cuba monitor mana-mana peserta yang kau nampak cara trading sebab mereka akan live trade, mungkin kau akan tertarik, kau akan tawaran memberi apa-apa tawaran dekat dekat mana-mana uh, okay. peserta nanti. Yes, yes. Daripada situ mungkin saya nampak wah, saya nampak karakter kan. Mungkin tak kenal Saya uh, personal, tapi boleh kenal oh trader jenis yang saya nak lah. Boleh. InsyaAllah. Sebab dalam tim saya pun sekarang ada tujuh orang. Ada lapan orang. Seorang admin, tujuh orang trader. Tak ramai pun. Tim yang kecil je. Okay Wan. Tapi kalau kau mungkin kau pun ada tengok, ada follow jugalah kot PFT tahun lepas. Ada tak? Ya, yeah, ada. Secara silent saya follow. Okay. Tapi kalau ikut daripada segi konsep yang menggunakan sistem score point. Kan? Mm -hmm. Sebab kalau contest, biasa contest kadang-kadang juara tu dia based kepada luck aja, Betul kan? Mm -hmm. Uh, tapi bila betul. macam Pro PFT ni Dia bila kita gunakan Sistem score point Dia mengambil kira Dari segi uh, Grow account Dengan Drawdown hmm. Kan Kalau drawdown dia bagus Dia punya grow pun bagus Dia mendapat Score point yang tinggi lah Jadi hmm. apa Kau boleh komen Tentang sistem score point ni Adakah Orang yang uh, Mencapai score point Yang tinggi tu Sebenarnya Dia adalah Yang berkualiti Dalam bertrading <tuh> Ya yeah, betul Berkualiti saya punya komen, dengan sistem yang macam tu uh, kita boleh tengok trader yang berkualiti itu satu, cuma macam <laughs> macam kalau saya pula uh, agak kurang sesuai tu, kalau saya personally lah okay. sebab teknik yang saya gabungkan tu strategi A dengan strategi B tu, pertama dengan kedua tu kan itu kan uh, scalping yang agak agak ganas juga kalau nak kira strategi A tu. Kalau digabung dua-dua tu, ah ha, itu kurang sesuai lah untuk saya. Ha. Jadi, saya contohnya saya dapat invitation untuk PFT nanti, mungkin saya akan masuk dan saya akan gunakan apa strategi yang kedua je lah. Yes, betul. Ha. ikut kesesuaian. Ikut kesesuaian. Ha. Yes, betul. Tepat. Sebab hadiah padu kan. Untuk PFT tahun ni hadiah RM50,000 eh. Betul Itu confirm ke tu? Saya dengar-dengar RM50,000 -dengar ni. Woi mantap tu. <laughs> Hampir confirm. <laughs> 90, 95% confirm. Wow. Okay. So yang mana yang mendengar ni nanti tak lama. Mungkin dalam minggu depan akan dibuka penyertaan. Kita nak mencari finalis untuk PFT 2021. Kita akan buka dari segi peringkat qualification dulu So korang ambillah peluang Macam-macam job korang boleh dapat Sebab PFT ni dia merupakan platform Untuk kita naik ke atas eh Okay yes. Wan Ada soalan-soalan lagi Saya akan tengok Mana-mana soalan yang saya rasa Yang saya perlu highlight kan Okay kejap Mungkin nak buat giveaway tu pun boleh Kita ada 10 ni 10 set hadiah ni untuk bagi Okay, boleh Bagi soalan kuis dulu lah Boleh, boleh Atuk bagi Kita lepaskan tiga kuis Jalan tu ah, Tiga tadi, kuis Tadi yang satu dah lepas eh? Okay hmm. Okay, kita akan lepaskan tiga Bagi soalan Okay Eh, awak lah bagi soalan Tak <laughs> apa, kita sama-sama Kau bagi dulu uh, Orang tua bagi dulu <laughs> Jangan aku tutup live Iwan. <laughs> okay Okey, okey. Okey, soalan yang mudah eh. Sebab Iwan dia bagi tahu tadi nak bagi soalan tak payah ya, susah-susah kan. Sebenarnya 10 hadiah tu kalau rasa tak cukup, dia boleh tambah lagi tau. Boleh, <laughs> boleh. Dah approve. Okey, kita approve. bagi kita bagi soalan yang simple eh. Waktu Irwan di Tradesto dahululah. Eh, dahulu. Kan? Beliau menjawat jawatan apa? Ah. Okey, apa jawatan yang dijawat oleh Pak Irwan di Tradesto? Saya tengok yang mana komen yang keluar yang paling cepat dan yang paling betul jawapan dia. Apa jawatan dia? Mirul dia jawab fund manager, salah. Itu ah. dia punya personal punya punya ni. Abenas FX fund manager salah. Penjawat awam bukan. Penjawat awam. <laughs> Hampir MIP. tempat penjawat awam. <laughs> MIB bukan salah. Boleh je ke Facebook saya ada saya punya apa? Biodata tu kan eh, panggil. Ada jawapan daripada kau punya wife rasanya kita skip aja. <laughs> eh, tak boleh tu itu hmm. mana boleh tu. <laughs> Okey. Soalan dah bocor, tengok siapa yang jawab. Eh, ada yang jawab betul tu. Tapi dia tak layak memenangi. Ah, maksudnya dia bagi soalan jawapan bocor. Ah. <laughs> siapa yang taip dulu? Jawapan yang itu? Ah, taip je. Okey. VIP boleh terima ke? Nak, nak <laughs> video call. <laughs> Okey, okay. okay. macam mana tu? Boleh nak terima? ambil Singkatan ke ataupun nak dia jawab full? Uh, kalau saya ambil full lah. Singkatan ambil full, lah. Tak. Uh. Okay. So maksudnya Nazrul Izri eh. Dia, dia, dia jawab betul sebagai vice president ataupun VP lah. Mm -hmm. uh, nah, yang Abenas effect dia jawab VP sahaja tapi sebab Irwan dia yang menentukan pemenangnya adalah Nazrul Izri. Okay. Okay soalan yang kedua Wan. Soalan kedua Atuk, cakap yang mana pasal saya Yang mana Nazrul tu nanti Message saya eh Inbox Nanti detail tu saya akan pass Dekat Irwan hmm. Nanti korang akan dapat T-shirt eksklusif Aim Eh daripada Aim Broker eh Yes Dengan face mask Face mask yang, yang uh, best tu so. Face mask ya Ah uh, ni ada gambar Gambar dia eh Okay tengok yeah. dulu mana gambar dia? Tak nampak. Tak nampak ke? Okey, tak apa. Bagi soalan dulu. Okey. Uh, soalan dia, next soalan ah. Uh. eh Aduh, on the spot punya soalan. Berapa orang anakkah yang yang apa? Yang Zamrin Arifin ada. Ha. Ah. <laughs> Atuk ada berapa orang anak? Aduh, mak. Ini soalan ni memang <laughs> tak ada. Kena, kena tukar tu, tukar. Teruskan. Okey. Uh, ada orang jawab. Lima salah. Berapa jawapan? Jawapan berapa Wan? Uh, kau yang tengok, ada tengok. Eh. Sebab <laughs> <laughs> <Cepat, laughs> kau Antuk yang lah jawab. Uh. kita ya. ada Pak Lurah, Pak Lurah pun ada. Nazar Dijaya, Pak Lurah pun ada. Dia jaga bunga-bunga malam ni Atuk Demi kasih Dia jawab empat orang hmm. Demi kasih ya eh? uh, Demi kasih Tahniah Are you sure ada aku empat je? Oh salah eh? Aku ada bini lagi seorang Lima Total sembilan wow. <laughs> Okay betul empat jawapan ya yeah. Okey, Tania, uh, demi kasih. Okey, soalan yang ketiga eh. Ha. Berapa ha. orang anak Irwan? Pula. <laughs> Okey, berapa orang? Kita bagi soalan mudah aja, tembak aja. Okey, Wan Mahdi okay. jawab tiga. Salah. Tiga. 13 daripada Kak Kimi. hampir betul, hampir tepat. <laughs> Okey. Alu r hati ke semua nama tu. Serius ni yang jawab yang paling cepat. Hach Ibrahim, jawapannya 4. Betul. Betul. Eh tak boleh, right. tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ini keluarga saya tak boleh jawab. Bagi kat orang Betul. lain. <laughs> dia Betul. bagi soalan, eh jawapan bocor. So, <tuk> so, so kita dah ada pemenang. Okay. Henry kalau Henry Setiawan. Bukan, bukan, bukan kalau tengok komen dekat sini mm -hmm. selepas Echah tu Carl Kimi yang jawab empat dia yang komen yang oh, next yeah. hmm. betul eh cuba kau check dekat sana uh, mungkin saya ada delay Atuk boleh cek lah ataupun kita punya admin ke boleh cek okey Carl Kimi yang, okay, yang okey Carl Kimi ok Carl Kimi nanti inbox eh bagi nama alamat nombor telefon. Nanti uh, pihak Irwan dia akan post giveaway baju dengan face mask. Okay, so yeah. kita dah bagi empat hadiah. Empat set hadiah. Eh. Ada lagi enam. Ada, wah banyak betul. Sekolah okay, wan, ni pun kita, dah rasa banyak-banyak. Kita sambung Wan. Okay. Bagi jelas senang-senang nanti dekat viewer kita tu sebagai menghargai diorang tengok live kan. Hmm. Hmm. Okey. Tu okay. sebelum kita hmm. sambung, saya nak right. order air kejap. Air dah habis ah. haus <laughs> dah habis dah. <laughs> saya order air kejap. Okey, order lah. Order kat mana? Dekat sini ke? Ani. Teh air satu. Siap, siap. <laughs> <laughs> dah order dah. Okey, okey. Okay, so kita pergi kepada next soalan eh setelah air telah di order Alright Sekarang ni kan uh, Kalau base kepada soalan ni lah Sebab hmm. tadi dekat ruangan komen tadi sebenarnya ada ramai yang bertanya tau Kan Ramai yang bertanya Okay Macam sebab macam kau sendiri kau sebagai seorang fund manager tau Sebab hmm. kalau ikutkan kau punya gelaran sebagai trader ni macam-macam Bukan setakat fund, fund manager sahaja kan. Tapi sebab kau sebagai seorang fund manager yang melibatkan satu fund yang besar lah. Eh, sampai angka jutaan dolar yang kau tengah uruskan sekarang ni. Alright. Cuma soalan je sekarang ni kan. Kalau based kepada beberapa uh, soalan daripada audience. Banyak ramai yang bertanya macam mana untuk menjadi seorang fund manager yang successful. Kan? Cuma dekat sini aku cuba olahkan balik soalan tu eh. Okay. Yang pertama, dari segi kriteria yang sepatutnya kena ada bagi seseorang itu yang melayakkan dia sebagai seorang fund manager yang bila dia dah menjadi seorang fund manager dia mampu sukses. Itu yang pertamalah. Kemudian yang kedua, apabila seseorang fund manager dia cuba dia membuat satu deal dengan big-big investor lah. Contohnya dia jumpa mana-mana businessman ali perniagaan datuk ke datin ke whatever ke kan jadi macam mana cara deal yang terbaik untuk dia bercakap ha, mungkin kau boleh tolong ajar sikit skill lah kan mungkin ramai yang nak tahulah sebab orang yang mungkin yang tak ada pengalaman ni dia akan bercakap sesuatu benda yang mungkin pihak investor sendiri yang akan rasa takut macam akan rasa kurang keyakinan ha, jadi dekat sini mungkin kau boleh perincikan boleh sharing eh untuk benda-benda ni semua boleh oi Okay, boleh boleh InsyaAllah. Uh, okay, nombor satu, Atuk tanya pasal kriteria lah. Sebelum tu tu, sebelum saya jawab soalan ni, air saya dah sampai. Sekejap, sekejap. <laughs> Aneh, dulu dulu gelap, sekarang sudah putih, sudah tukar ke? <laughs> <laughs> dah sampai dah. <laughs> okay, tak oh, usah cakap banyak pula hari ni. Okay. <laughs> Office kat kedai mamak ke Fang? <laughs> Henry Setiawan Sebelah kedai mamak <laughs> Okay, kriteria Kriteria yang saya macam ulas yang tadi lah Yang awal tadi kita ada sebut pasal kriteria Kriteria tu memerlukan seorang trader yang betul-betul konsisten dalam trading Bukan bukan trader yang buat profit banyak Ah, ha, hmm. Yang tu kalau konsisten dan boleh buat profit banyak itu adalah bonus. Kita cari trader yang konsisten dan boleh macam uh, apa sustain dalam market tu dengan agak lama. Ah, macam ma macam market, pergerakan market kita tak menentu tau. Kadang-kadang yang yang especially yang swing uh, position Oh, dia boleh dia boleh gain banyak. Tapi swing position untuk saya punya strategi tak sesuai. Tak ada langsung pun saya sebut. So kita prefer uh, yang konsisten dari segi intraday punya trading dan juga kalau nak scalping teknik tu kena 100% padu. Sebab scalping kita tak masuk dengan lot yang kecil. Kita masuk lot yang besar. Okay. Lot tu kalau tengok memang menggerunkan kalau tak ada ilmu lah. Oh Allah Macam sampai macam tu Kan Ha Stop loss pun tak ada Okay Hmm um, Itu kriteria lah Konsisten jawap Jawapan dia Okay Paling penting Okay Yang kedua Atuk tanya Macam mana nak deal dengan Ha uh, <coughs> Investor Tak kisahlah Siapa-siapa kan investor Kadang-kadang Investor ni yang, yang Yang datang kat saya ni Ada diperkenalkan orang Ataupun Ha uh, Uh, ada yang macam kawan kepada kawan macam tu, uh, investor kepada investor macam tu. Jadi uh, bila contohnya kita dah dah start manage fund, manage lah dengan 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 betul-betul serius lah, anggaplah fund tu macam baby kita. Uh, jangan sesekali lalai, jangan over confident. Uh, sebab daripada kejayaan fund yang yang kita manage yang pertama tu mungkin nilai dia tak besar dia akan apa dia akan beranak tau sebab kita buat kerja satu kena betullah strategi ilmu semua kena mantap kita buat pun ikhlas dan itu adalah career kita kita bukan main-main jadi mungkin ada susulan daripada rezeki tak tahu daripada mana mungkin kenalan daripada investor kita ataupun orang lain yang yang, yang tahu kan ah ha, itu satu jadi how to deal macam mana nak deal bila jumpa dengan investor. Okay, now cerita dia saya dah jumpa dengan investor. Okay, Satu, apa yang saya buat ini kira fresh investor lah Dia belum tahu details lagi pasal saya, pasal team saya, macam mana dia punya pergerakan tu. Yang kita tekankan adalah risiko dia. Ah, ha, ini sebelum kita pasal teknik ke apa semua tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Risiko tu kalau nak sembang dengan saya satu hari yang jumpa investor tu pun tak apa. Kita sama pasal risiko je. Profit apa semua tu letak tepi dulu. Target apa semua letak tepi dulu. Berapa jumlah fund tu letak tepi dulu. <laughs> risiko dulu. So saya akan terangkan satu-satu. Risiko dalam forex ni macam mana. Sebab kita berdua kan dah lama melalui apa pahit manis dalam industri ni kan. <laughs> so kita tahu macam kisah atuk dulu. Aku dan forex. Kan? Uh, itu pun saya banyak belajar daripada situ uh, So saya akan cerita pasal risiko dulu Bila seseorang ataupun satu organisasi uh, Sudah faham tentang risiko And then kita pergi another level uh, Which is saya akan sentuh lah uh, Itu masuk banyak Maksudnya ada kita punya target Kita punya strategi macam mana Okey, contohnya saya decide untuk gunakan dua-dua strategi untuk funding. Strategi target A dan B. Target tu tak lebih 15% lah maksudnya. Kena bagi tahu. Ya, kalau contohnya kalau investor tu target macam bagi saya kurang realistik lah eh, untuk fund besar. Okey. And then dia kata fund ni kena jaga. Tak, bukan kata ah MC pun tak apa. Kalau MC pun tak apa, tak apalah. <gifat> kita tahu lah nak buat macam mana kan. Ha, tapi dia kata oh, tolonglah manage fund betul-betul dan -betul. target pun kena realistik. Contohnya, dah explain semua. Tengok-tengok dia keluarkan satu target yang saya rasa macam wah ini membebankan dan juga akan bagi stres pada tim saya. Termasuk hmm. saya. So saya akan tolak secara baiklah. Cakap walaupun apa modal nak pam ni besar dia cakap tak apalah mungkin ada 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 trader di luar sana yang lagi bagus. Ha, so saya tak ambil. Ada beberapa kes macam tu tu. Saya memang oh, tak nak. Daripada kita stres kemudian baik tak payah ambil awal-awal. Ha, senang cerita macam tu lah. So uh, berapa uh, target yang sesuai? Uh, itu saya bincang detail dengan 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 investor. Fund ni macam mana? Untuk apa? Dari mana? Fund ni apa semua? Uh, itu uh, detail lah. Dan satu lagi saya nak tambah Itu pasal bila jumpa dah deal dengan orang Personality of course lah kena bagus tu Tak boleh jumpa dengan investor macam kita jumpa dengan, dengan trader So at least Penampilan, Penamp, ha, penampilan tu penting lah itu sampingan lah eh tapi penampilan tapi kalau tu. tapi kalau dia penampilan dia bagus. Dia dia bagus. Lepas tu hmm. Uh, dia uh, cuma pakai motor cabut aja. Adakah motor tu dia kena parking belakang kedai ke kena pay. parking depan kedai? <laughs> tak payah, tak payah sebab motor tu bukan menentukan uh, dia punya trading tak bagus. <laughs> dia punya pasal dia. Ah. tak payah. Cuma kalau nak apa hadap, kalau nak kira realiti sebenar, dia punya profil lah. Profil trader tu, itu fakta. Bukan kita tengok motor dia, kita tengok profil dia. Ha, okay. maksudnya oh you you trader yang macam gini. Okey, okey, okey. Oh, you trader high risk, okey, low risk, okey. Jaga MM, okey. Ha. So itu yang benar fakta tu yang kita tapi, kena... tapi okey, tapi kita kena bercakap jugaklah dari segi realistik jugaklah eh. Kita tak nak hipokritlah kan. Okey. Okay. Jadi dalam bentuk kita deal tu adakah perlu kalau mungkin tak adalah lah uh, terlalu terlalu berlebihan. Maksudnya bercakap sesuatu bulan dan bintang. Uh... tak ada. Tak dibenarkan sama sekali dalam tim saya bercakap pasal bulan dan bintang. Hanya kita tunjuk profil aja. Kadang-kadang ada jumpa, kita dah tunjuk profil, tak ada bulan bintang kan? Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada. Tak ada. <laughs> straight forward business. Uh, straight forward business. Uh, kita tunjuk profile semua then uh, kalau okey then okey ada yang investor kata tak ngam dengan dia cara saya, cara cara team saya tak ngam dengan dia then okey no deal lah dan kita berkawan okey ah uh, jangan so, saya pun Perasan ramai yang tunjuk bola bintang tu bahaya sebenarnya betul. tak perlu tak perlu benda tu okey <coughs> jadi dekat situ apa yang uh, Irwan dia bagi tahu bila kita deal dengan funder-funder besar ni, investor besar ni. perkara yang pertama yang kita kena highlightkan adalah dari segi risiko, eh. Ah ha, kita bercerita macam mana kita menguruskan risiko tu sebenarnya. Yes. Bukannya kita bercerita tentang risiko tu kita nak menakutkan investor tu. Kan? Contohnya macam kau investor wan. kan? Aku kau nak letak kat aku 1 million. Jadi contohlah, ini contoh eh. Aku pun cakap dengan kau, forex ni Risiko dia besar. 90% tu loser. 10% aja winner saja kak. Kan? Lepas tu, ada pakcik tu dia kata forex tu haram. Okey, itu contoh. Kan? <laughs> ada pakcik, pakcik tu lah. Okey, okey, okey. <laughs> okey. So, dekat situ poin yang bagi saya satu poin yang sangat penting lah. Eh. Kita kena bercerita dari segi pengurusan risiko. Sebab apa? Sebab big-big investor ni, mereka tidak terlalu memandang kan? Mereka tidak terlalu memandang gain yang terlalu tinggi Tetapi mereka lebih memandang Dari segi keselamatan Dia punya fund Bila diuruskan Dan dia nak pastikan cara pengurusan tu Dengan cara yang betul kan? Dari segi risiko dia Setuju kan eh? Setuju Okay So untuk yang next soalan eh hmm. Okay bagi untuk fund-fund yang besar ni juga kan Macam kau sekarang ni berada dalam dunia tu Sebagai fund manager dalam kita buat satu analisa. Sebab bila kita menganalisa pasaran ni ada pelbagai-bagai cara untuk kita buat analisis. Kalau kita nak bahagikan yang pertama cara teknikal, kemudian dari segi fundamental dan yang paling penting waktu sekarang ni especially waktu Covid sebab macam minggu lepas aku baru lepas a uh, men interview Tok Bom kan yang Aa. fundamental punya sifu. Ha dia itu tentang sentimen pasaran ni. Ah uh, kan? Jadi bila kita melibatkan satu file yang besar, adakah kena ada ketiga-tiga jenis analisis ke ataupun hanya dengan cara teknikal sudah memadai? Okey, untuk saya analis, uh, analisis pada fundamental itu penting. <coughs> Okey, penting dan kalau tahu itu satu bonus yang besar lah especially yang pakar dalam bidang tu. Sejujurnya saya sendiri tak pandai sangat fundamental. Ah ha, saya tahu macam mungkin kebanyakan trader-trader lain je. Cuma macam mana saya analisis? Saya akan analisis betul-betul macam fokus saya tu 80 90% kepada technical. Okey, kenapa saya buat macam tu? Sebab saya dah praktikan praktiskan benda ni dah banyak tahun. Okay? dan kadang-kadang uh, ialah pengalaman kan uh, keluar fundamental result dia macam ni, contohnya positif kan tapi di mt4, di graph jadinya negatif ah, faham tak maksud saya so, benda tu pun boleh berlaku, jadi apa yang saya tekankan kat sini 80-90% tu adalah memang teknikal saya trade memang teknikal lah senang cerita fundamental tu penting juga tapi dalam yang yang ngam dengan saya is macam 10% je saya ambil ataupun 20% je pasal uh, fundamental ok ok Wan hmm. Uh, kita back kepada tiga lagi soalan quiz Okay. tadi empat kita tambah lagi tiga maksudnya tujuh lah Eh, Sejur. habis tiga ni ada lagi tiga. Boleh Wah, eh? Okey. Aku bagi soalan pertama. Saya bagi soalan kedua. Dan kau bagi soalan ketiga. Okey. Alright. Okey, soalan okay. dia. Okey, dekat rumah saya ada lapan ekor kucing. Eh? Ha. Okey, kalau mungkin korang kalau... <laughs> Tolong bagi Salah satu ekor kucing tu punya nama. Ah ha, dia punya hint tu kucing ni dia ber, lepas beranak. 5 ekor anak dia kan. Tapi anak dia dah besar lah. Dia British short hair. Tapi anak dia tak nampak muka British short hair. Nampak macam muka kampung lah. Kan. Okay. Lepas tu ada seko lagi baru beli. Macam macam musang tengok kucing tu. Kucing hutan. Ha, yang kucing yang kucing hutan tu panggil nama dia musang. Kan, yang British shorthair tu siapa nama dia? Saya pernah share dekat Facebook. Bukan Oyen lah. <laughs> dia start daripada huruf A. Kan. Saya saya letak nama dia based kepada warna bulu dia. Kalau British shorthair warna kelabu kan. Ha, jadi apa nama dia? Ah ha, dia kucing betina eh. Dia warna, uh, bukan Ayu Elena. Pelik-pelik nama John. <laughs> John Biden lah. <laughs> Saja lah nak bagi biar ramai sikit yang boleh jawab. Akhlakan. <laughs> okay, yang ni betul jawapan dia eh. Dia uh, British Shorthair, oh, kucing betina Nama dia adalah eh bukan, silap. Ini zalim sangat nama dia ni. Alamak lagi sangatlah. lah kejap-kejap nak naik dia punya ni. Okey, nama dia Abu. <laughs> best tak nama dia Wan? Abu. Best best. Abu. <laughs> Okey. Eddie Ibrahim nanti inbox eh nama alamat dengan number phone. Okey Wan, bagi dua lagi soalan. Wah, soalan saya tengah Google teka-teki sebenarnya tak jumpa. <laughs> aduhai okay lah uh, tadi saya ada bagi tahu umur saya berapa. Ah itulah soalan dia. Berapa umur saya? Okey, dia punya hint dia lahir tahun 1965 eh. <laughs> <laughs> Berapakah umur Irwan Ibrahim? Kita punya soalan kuih semua pada angka sekarang ni. Eh? 39 salah. 41, 37, 37, 35, 37. Wah ramai yang teka kau muda Wan eh? Gerak pula aku. Uh, itulah. Eh, uh, Alhamdulillah. Okey ada yang jawab betul eh. Eh salah salah. Salah up. Oh dia, tadi. saya mention tahun lepas lah, tu. Sebenarnya kena tahun ni kan. Oh. Tahun lah, kan? Maksudnya jawapan ni tak betul lah. <laughs> kejap, kejap, kejap. Adi kau pula jawab. Dia dah bagi jawapan bocor tu. Fa uh, mm, tak boleh. Uh, itu dia bagi jawapan bocor. Tak apa. Siapa uh, type yang paling cepat. Tak tulis paling cepat. Okey. Selepas Faris dia dah bagi jawapan bocor tadi. Okey. Ah, uh, yang ni jawapan betul. Muhammad Tarmizi eh. Muhammad Tarmizi, eh? uh, ya? Okey, Muhammad Tarmizi, kejap, kejap. tahniah. Kejap, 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 wan. kejap, Wan. Bukan dia, Wan. Bukan dia? Ada, dia. Yang, ada yang lebih awal. Yin Xavier. Yin Xavier. Okey, tahniah Yin Xavier kerana cepat menulis jawapan bocor. <laughs> Sorry, ya, eh, Muhammad Tarmizi. So, admin kita pilih Yin Xavier sebagai pemenang. Uh, tapi jawapan ni yang paling win yang ni. <laughs> Ini anak umur anak kau. Okey, soalan yang ketujuh. Soalan quiz yang ketujuh. Okey, kita bagi senang-senang aja. -senang saya ada dua strategi, satu scalping, satu intraday. Intraday tu apa nama teknik yang saya guna? Yang saya namakan teknik tu. Nama Mudah teknik dia. yang digunakan oleh hmm. Irwan. Apa teknik Irwan? Ha, mungkin yang mana tahu tahulah. Aku nah. nak jawab Irwan. Boleh pak Irwan. Jawapan dia adalah teknik GT eh. GT. Hmm. Goyang telur, bukan eh? Okey, ini sudah ada pemenang. Muhammad Hazik. Betul tak? Kejap. Dia kena tengok dekat aku Atau nak jawab ada. penuh Kau macam mana? Atuk tetap kan? Kau yang bagi soalan Kau yang kena tetap kan? Okay uh, Jawapan penuh dia adalah Teknik Zara so Okay kita... Tapi Kita bagi dekat Muhammad Haziq lah Muhammad Haziq ya? Eh? Uh. Yang Mirul Paragas Dia jawab teknik Zara Tadi bukan Mirul dia dah dapat ke Satu pemenang Hadiah dia satu orang cuma satu kali sahaja. Macam mana Wan? Santai Zarat nama kopi trade saya. <laughs> Terpulanglah Kak Atok. Okay, Kalau nak tarik. bagi dua orang sekali pun menang boleh? Siapa yang jawab yang ni? Soalan ni? Tak ada. Nak, nak tunggu Miro Paragas tadi. Bukan tadi ke dia dah menang satu hadiah? Terlalu oh check. nak check Nak macam mana? <laughs> tak ingat. Oh saya belum tadi jawab tak dapat. Okey okey. So maksudnya kita bagi dua orang pemenang eh. Muhammad Haziq uh, pemenang yang ketujuh. Kemudian Mirul Paragas dia jawab teknik Zara tadi. Dia yang first lah yang jawab teknik uh, Zara. Uh, bagus Mirul Paragas saya nampak dia aktif tadi uh, apa chatting dekat okay. sini. Hadiah yang dapat korang tengok dekat skrin eh ada baju ada face mask ha ini dia punya giveaway eh satu hadiah satu set baju dengan face mask tadi ya. bagi nama alamat dan juga nombor telefon dekat inbox korang inbox Satoklah okey saya ada tambahan sedikit ha ini berita gembira sebenarnya kenapa saya cakap lewat sebab saya yang mana setia dengan kita dia akan dapat tahu satu informasi yang sangat wow. Okey, boleh saya share, share sekarang? Boleh. Okey. Sekarang ni kita bagi giveaway dan giveaway ni ditaja oleh broker Ames. Okey. T-shirt dengan mask tu. Okey. Sekarang ni uh, di Facebook Ames MY dia tengah buat kempen. Kempen uh, tu maksudnya kita perlukan uh, apa? Uh, likers, uh, sharer yang yang like datang like dan share dekat page kita page aims my itu and then korang akan berpeluang menang 100 dollar untuk setiap pemenang dan kita akan pilih tiga pemenang setiap minggu benda ni baru berlangsung jadi kalau nak jadi kita panggil dia top fan campaign, kena jadi top fan dekat page tu dan layak untuk menang 100$. Percayalah, yes. sangat mudah sebab kita baru start dan tak ramai lagi viewer yang yang datang yang tahu pasal campaign ni. So ambil kesempatan ni uh, pergi like and share page tu dan ke, ber, peluang nak menang tu sangat tinggilah. Ataupun kalau kurang jelas pasal campaign ni boleh aja PM saya, tak apa, saya boleh guide. So, hadiah dia $100. Yang ni cash money ya. Yes, boleh withdraw, tak tanpa syarat. Oh, ah oh. ha, kalau boleh, kalau, saya, kalau boleh withdraw. Boleh ha, ah kalau trader boleh trade teruskan. Kalau bukan trader pun terbuka, boleh menang juga, tak semestinya trader. Uh, boleh withdraw uh, duit tu. So, Tiga orang setiap minggu akan menang seratus dolar. Siapa yang jadi top fan? Nak jadi top fan tu dia kena macam apa? Auto lah kita banyak like, kita banyak share kan dia auto daripada Facebook yang tetapkan. So bila dapat batch top fan tu ah ha, memang chance nak menang tertinggi lah. Dan kita baru start je, baru je berjalan. Belum ramai orang. So viewers kita malam ni ataupun yang tengok video ni kemudian ambillah peluang kat sini. Sebab bila kita, bila saya umumkan sesuatu tu memang bukan yang scam punya lah, Bukannya tipu punya lah. Ini real. Antara kempen yang terbaik di Malaysia setakat ni sebenarnya. Tapi tak ramai orang tahu. Senang <laughs> aja dia bagi ya? Ya, yeah, senang. Sangat senang. Seratus so, dolar betul tau. <laughs> so, maksudnya peluang tu bila tu? Besok kan? Ah, So, besok saya pula jemput Atok untuk datang ke live di page Uh, apa F, uh, apa aims my untuk atuk lepak santai and dis, apa kita viralkan kempen ni lah kepada viewer semua. ini sangat membantu ya kepada apa mungkin trader ramai trader di, di luar sana perlukan modal. Ah ni modal free boleh dapat ni. Ah, ataupun yang okay. terkesan dengan keadaan sekarang kan PKP lah apa semua ni. Ah 100 dolar tu bersamaan 400 ringgit lah. 400 ringgit lebih sikit. Itu sangat membantu Dan nak menang tu Memang mudah Senang Simple aja. <laughs> so maksudnya Hari ni aku Jemput kau Besok kau jemput aku lah Saya jemput Atuk besok uh, Jadi so, Besok Pukul 9 malam Saya pula Yang akan jadi Tetamu kepada Pak Irwan ini Kan uh, Jadi pukul 9 malam eh So maksudnya 9 malam 9 tepat Kenapa Saya uh, Saya live besok eh, Di jemput yang saya menerima tu sebab jawapannya sebab Irwan yang jemput. No choice. Kan? No choice. Dan satu lagi sebab nak bagi korang duit seratus dolar kali tiga orang eh. Tiga orang setiap minggu dan akan berlangsung banyak minggu. Oh, maksudnya setiap so, minggu perlu... tu ada kes. Ah, tiga ratus lah tiga pemenang setiap minggu. Okay, okay. So memang Alright. sangat sangat mudah dan pemenang pula akan berpeluang untuk menang grand prize. Ah, ha, yang tu kita bahas besok lah. Kita bagi information besok lah. Grand prize. Yes. Okay Wan. Kita okay. Back. Asimu. Balik eh. Ah uh, yang pasal tadi tu itu sebagai satu pengumuman satu peluang yang lain. So, um, maybe kau boleh uh, sharing sedikit kan sebab kau ni bukan kaleng-kaleng trader eh sebagai seorang fund manager kan mestilah tahu macam mana nak buat prediction dalam pasaran mungkin kau boleh sharing analysis yang berbentuk signal ke mungkin yang mengikuti tu malam ni boleh terus entry ke secara live boleh oh, tak sekarang ha boleh ke sekejap eh sebab benda-benda ni ramai yang suka sebenarnya ya ramai iyalah Uh, Tapi ada lagi dua soalan lagi eh untuk uh, giveaway. Itu dekat hujung nanti yang mana yang tak dapat tu duduk dulu diam-diam. Tengok dulu. Irwan dia nak bagi signal. Saya dah standby account 10 ribu eh. Saya nak full margin. <laughs> Boleh share Irwan eh? Okay kalau yang secara cepat ni lah. Uh, simple yang dekat mata saya. Hmm. Okay, share eh. Share sekarang eh nanti lah. Hmm, um, ada satu yang ni bukan scalping atau scalping tu lain, lain, totally different. Saya ambil uh, GU ni. Uh, boleh re-entry buy Dan Pending order Dekat Sekejap Sekejap Saya buka Okay, pending order. Contohnya dekat sini. Satu. Ha, ah, dekat sini satu. Lebih-lebih kurang ya, eh, saya besarkan. Okay. Boleh, uh, boleh masuk buy dan pending order. Kalau saya, saya akan letak kat sini satu, dekat sini satu, dekat sini satu. Stop Ambil loss lah kalau itu. Ada. Saya? Sekarang eh? Yalah kalau nak cepat, tiba-tiba <laughs> suruh saya bagi signal. Tapi saya dah nampak lebih kurang lah. Ha, kalau nak buy, dan kena hold. Ha, untuk stop loss pula, ini ini intraday kan saya beritahu tadi. Ya. Yeah. <coughs> Okey, stop loss pula kita akan ambil uh, daripada harga asal ni. Sejak saya ukur sekejap. Sebab hari ni nak trade, saya tak eh, nak live dengan Atuk, saya tak trade lah hari ni. Bawah shadow uh, bawah shadow di time frame daily ni. So, candle yang semalam bawah shadow tu. Sekitar kalau daripada harga sekarang yeah. Dalam 100 pip Baik Wan eh You hmm. Okay hmm. Dan uh, Standby oh. beberapa, beberapa layer lah Di bawah Kalau yeah kalau kalau teknik Zara, saya akan ajar details lah. Uh, buy, of course lah, buy tu kat mana, stop loss tu kat mana, TP kat mana. Uh, yang ni mudah aja, TP sesuka hati. <laughs> okay. Dan of course saya akan ajar tentang uh, apa? Di dalam kita intraday tu, kita boleh juga scalping. Ha, itu dia detail sikit lah. Sekarang kita ambil satu setup intraday. Intraday kan lama. So tak nak bosan. Dalam intraday tu kita dah dapat satu setup, kita boleh scalping dalam tu. Maksudnya dalam kita buy tu kita ada sell, ada buy lagi dengan lot-lot yang berbezalah. Kalau intraday ni mungkin lot kita tu jaga MM kan kecil. Kalau scalping lot tak boleh kecil. Kalau saya ajar akan ajar lot yang agak kasar sedikit. <coughs> Boleh tak? Ya ya dengar dengar. Tengah-tengah entry. Oh tengah entry? Aduh masuk. Aduh. <laughs> Aduh masuk eh. Mana? Eh, yang ni lain. Okey lah, saya masuk jugalah. Ini fundamental kita tak check ni tu. Oh, tak check fundamental eh. Ha. Kalau loss nanti aku claim balik kau eh. Ha, ah, claim balik lah. <laughs> okay, okay. <laughs> okay, sekejap, sekejap. Saya letak pending. Atau masuk, oh, saya ini... masuk lah. Ini betul-betul live trade eh. Terbaik. Tengok berapa lot tu? 020 alah. Banyak eh. Okey, jap, jap jap saya nak tarik. <coughs> uh, apa? Stop and drop sebentar. Just in case hmm. kan. Okay. Kita boleh sambung analisis. Sorry lah. ter-live trade pula. Atuk lah ni suruh. <laughs> okay tu. Dah. Aduh. Hai. TP saya tak letak sebab yelah kita nak cepat kan. Atuk ni tiba-tiba je suruh live. Dah profit tu. Dah dapat $13. Okay. Saya tutup boleh? tutup. Saya tutup. tutup. Saya tutup eh. Uh, eh. Okay. Saya tutup. Saya dah sembilan dolar. Ah sembilan dolar. Tapi tak apalah saya tinggalkan uh, apa? Saya $9. letak $9. modify kat sini lah. <coughs> Okey, saya modify saya punya pending kat situ kejap. <coughs> Berapa saya dapat tadi eh dok? 12 dolar. 9. Okey, jap jap jap. Tengok. Okey, saya dapat sembilan dolar. Sembilan dolar ni, okey, satu lagi tips yang saya nak kongsi adalah Atuk nak nak muka saya tu dekat dekat ni. Kau seorang kan? Okey. Uh, muka saya. Uh, dekat okey. Ah uh, ini ini tips yang saya nak share kepada viewer kita. Okey, satu bila saya close pos, uh, profit <coughs> Bila saya close profit Saya terus uh, Contohnya uh, selesai trading Saya terus ambil calculator Walaupun kadang-kadang kita boleh Agak-agak uh, kan Tapi saya tak buat macam tu Saya selalu ambil calculator Saya akan kira Contohnya Contoh macam ni eh <coughs> Saya bagi contoh Okay saya buka calculator Sebenarnya jawapan tu dah tahu Sebab saya nak tengok 9 saya tekan sembilan, saya kali dengan sekarang rate dia empat kan. 4. Sama dengan berapa. Saya dah buat tiga puluh enam ringgit. Dalam masa berapa minit ya tu, tadi? Tiga puluh saat. Ya ke tiga puluh saat? Cepat je. Betul. Sampai semen, dalam semenit lah. Satu minit, dua minit macam tu je. Ah, Okey okay, semenit lah. Tiga puluh saat. Cepat je. <coughs> Okeylah seminit, dua minit. Saya dah buat tiga puluh enam ringgit benda ni kena bersyukur <laughs> sebab apa sebab kita tengok wah kalau tengok $9 je je tu yang bahaya tu sebab kita membuat yang nak lagi tamak kan <laughs> tu nak jaga emosi kita saya convert kepada ringgit wah RM36 orang lain nak dapat RM36 tu pun dalam masa satu minit susah tau <laughs> so kita mampu buat macam ni apa Alhamdulillah so itulah saya selalu bagi Uh, buatlah saya, saya selalu buat Saya tengok Kalau profit Kalau ada rezeki uh, Saya convert Saya siap Saya tengok Wah Okay Wah Okay uh, Macam tu Okay Wan uh, uh, tik, tik, tik lah. <laughs> <coughs> Okay Wan eh? Okay hmm. So ada, ada lagi tak Nak sharing apa-apa analisis -apa ke Mungkin kalau tak ada Kita bagi quiz Dan mungkin kita dah Sampai hujung Kita punya live Um Okey, tak okay. tak ada tak ada tak ada apa. Kalau ditanya saya jawablah tapi okey kot. Dapat share uh, sikit-sikit kan. Tak, kita open lah, kita open soalan eh mana-mana audien. Mungkin tadi ada yang bertanya yang saya tak sempat nak highlight kan. Mungkin boleh bertanya balik kan. Saya akan highlight kan, Irwan dia akan jawab based hmm. pada topik lah. Okey, boleh-boleh. Kan? Uh, kalau nak nak tanya benda-benda lain pun mungkin boleh jugalah eh saya pada topik tu. Kita tunggulah kalau ada apa-apa soalan yang lain. Okay Wan, so maksudnya sekarang ni kan macam di engkau sebagai seorang fund manager sebenarnya kau punya peranan kau apa lagi dalam sebagai trader ni? Oh <coughs> Of course saya punya core, saya punya main uh, dalam career forex saya ni adalah uh, fund manager dan uh, bila saya bergerak saya saya pilih AIMS untuk saya jadikan sebuah broker setelah kajian saya research saya AIMS ni selamat untuk untuk dana-dana klien modal-modal klien tu selamat termasuk modal saya sendiri ya sebab saya tak pam dekat international itu different story lah kan dekat Kanada tu tak pam kat situ so kita akan ada satu broker atau dua broker dekat Malaysia ni yang kita boleh deal. So uh, peranan saya bila bila diorang tengok oh, market Malaysia ni uh, aims belum dikenali, so mereka kata why not kita pergi ke retail juga. So retail kepada trader-trader lah di Malaysia kan, memperkenalkan broker yang kalau on, orang Indonesia panggil broker yang aman. <laughs> Uh, dia tak ganggu apa-apa. Sebab penting tu aman tu memang penting tu selamat untuk ni. So uh, nyaman, nyaman. yes. Yeah. So peranan saya uh, dengan dkk saya cakap, okay kalau nak originalnya saya saya tak berapa nak. Awalnya saya nak fokus pada fun. Saya fikirkan kan dalam forex banyak cabang. Setelah saya kecewa dengan broker lama kan. So why not kita kita grow kembali, kita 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 gerak sama-sama saya dengan Ames untuk gerak kat Malaysia dengan Indonesia. So dia orang setuju, saya setuju. Saya punya kawan-kawan, teman-teman apa dalam network saya yang masih rapat dengan saya pun setuju, then kita gerak jelah. Okey. Ha itu okay, saya sebab uh. Okey, sebagai seorang fund manager eh, ini tadi sebenarnya nak tanya soalan ni. Nasib baik ingat baliklah kan. Apa okay. kau punya perancangan di masa akan datang? Mungkin kau nak buka satu apa syarikat yang besar sebagai berperanan sebagai fund manager untuk international selain daripada investor daripada kada, maybe sebab investor ni kalau daripada Middle East tu yang ramai sebenarnya kan. Mungkin yeah, sampai yeah, boleh yeah. dapat puluhan ratusan juta dolar kalau betul-betul kena cara dia lah. Kan? Ya, yeah, betul, betul. Jadi betul. macam diri kau ni untuk kau lebih melangkah untuk kepada next level lagi ada tak perancangan okay. kau so ok ini. Uh, actually saya one part of it saya dah buat dah sebenarnya selain daripada dengan team saya apa semua apa yang saya buat ha, kat sini saya boleh share sikit mungkin mungkin juga tips untuk macam kalau kawan-kawan trader kita dah rasa macam okey untuk untuk pegang fun kan okey ni cara dia yang saya boleh share dan saya buat benda ni lah ok uh, dekat sini saya ada join satu Uh, members Club Nama dia Success Brothers Members Club okay. Club ni of course lah kita kena Pilih club yang betul-betul uh, Ada license, registered semua kan Okay this club Dia punya concept is Untuk apa uh, Gabungkan Tak kisah latar belakang Daripada mana Kecuali yang scam Tak boleh masuk so, Ha, kalau dia orang cek ada scam, ada terlibat dengan program tak betul, ha, tak dimenangkan jadi members. So, bila saya ada dalam members club ni, saya masuk, uh, then kenalan-kenalan kita tu bukan boleh katakan adalah orang-orang biasa juga tapi ramai juga yang orang bukan kaleng-kaleng tu tu. Okay. Ah ha, so, bila dah masuk macam tu, uh, dapat kongsi banyak info. Contohnya uh, ada seorang ni dia owner used car. So kita tak perlu keluar pergi dekat used car. Kita boleh tanya members kita je. Dia tu dengan kita jadi member dah. So dia orang pun tahu saya uh, manage fund. So boleh berkongsi kat situ banyak. So ini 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 yang memang tengah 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 buat sekarang lah. Dan juga uh, apa? Ada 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 special deal untuk part investment ni. Yang tu tak boleh nak kongsi sekarang lah. Ha, tapi macam club, bunyi macam club kan? Bukan club malam eh. Ini members club yang official dekat Malaysia lah. Ha, kita kena terlibat jugalah. Itu macam ha, PR kita penting kat situ. Kita punya contact lah dengan high network people kan? Yes. Ha, sangat penting. Ha, itu membantulah Menarik, menarik. menarik boleh, boleh, join. boleh join. Nanti satu hari nanti saya rasa Atok pun perlu perlu ada kot. Dia dia adalah members club, members fees dia per year. Jadi influencer lah. Jadi influencer lah. Ha? <laughs> okay, well, ni soalan <laughs> daripada Nasir. Ha, Nasir dia aktif eh. Sebagai fund manager, currency apa yang biasa di trade? Maksudnya soalannya adalah adakah hanya trade currency saja ataupun mungkin kau akan manage juga untuk stock, index, benda-benda macam oh. tu. Oh, okay. Itu mengikut ke, ke kepakaran dan kebolehan individu lah fund manager tu sendiri. Kalau kekuatan dia dekat currency, dia akan trade di currency. Macam saya, uh, dengan tim saya, kekuatan memang di currency dan kita ada juga trade di macam Nasdaq, di exotic pair ada. Okey. Tapi kalau Okey Wan, tapi kalau misal katalah ada di kalangan trader dia memang sangat bagus trade untuk stock juga. Dia nak gabung dengan kau punya team tu macam mana? Di alu alukanlah boleh. Ah, ha, boleh. Kita ya. tak ada macam tertutup dekat currency je. Tak. Dekat exotic pair kita trade Dekat Dow Jones pun kita trade Okay so maksudnya Based kepada kau punya team dari segi kepakaran Setakat itu sahaja yang kau akan fokus kan mm. So maksudnya tak ada ke arah yang stock market lah Maksudnya kalau mm. ada mana-mana trader yang memang dia Trade untuk stock market Kalau memang dia terbukti dia consistent Why not kau akan ajak dia sama-sama untuk collaborate Right? Mm -hmm. mm. Betul lah Betul eh? Hmm, okay. Betul. So aku bercakap benda tu bukan apa sebab di kalangan dekat sini mungkin yang mendengar tu mungkin dia nampak satu peluang untuk diri dia juga. Kan? Oh, okay. Ha. Okay. okay. So, alright. Kita dah uh, ada lagi dua dua sesi lagi. Quiz dengan acara penutup. Uh, kan? Okay. Jadi untuk quiz, so maksudnya ada lagi dua soalan eh, Wan eh? Dua soalan lagi. Okay. Kau tapau dua-dua soalan tu kau oh, kena tanya. Uh, Konsi lah tu. Tak baik. Okey lah. Sama satu lah. <laughs> Haa. Sama satu lah. Konsi. Siapa dulu? Uh, kali ni orang muda dulu. Tadi okay. orang orang tua dulu kan? Kali ni orang muda dulu. Jadi saya lah. Eh tak tak. Kejap. Kejap. <laughs> kalau Kalau. Okey. Ini orang muda dulu eh. <laughs> Nasib baik dia host. Okay. So soalan kuis uh, yang ke sembilan eh. Yang ke sembilan. Yang mana yang dapat jawab paling cepat dan tepat. Akan menerima baju eksklusif daripada AIMS dan juga face mask. Uh, itu yang tengok dekat skrin tu lah. Okay. Hadiahnya adalah Eh, dia punya hadiah pula. Dia punya soalannya adalah Tahun bila Dan bulan berapa ha, Saya bermula dengan forex trading Dan oh. saya bermula dengan forex trading Hari yang pertama saya join forex Saya dah terus jadi full time trader Saya resign saya punya kerja yang dulu Bulan dan tahun Kena jawab dua-dua sekali Saja nak bagi biar ramai sikit dapat jawab Mantap yang mana yang bercerita baca aku dan forex tu mungkin tahulah. Hik, Hikimori 2012 salah. Henry 2013 salah. Tok saya Kena nak begok. ke toilet sekejap eh tok. Sekejap. Uh, okay. Okay. <laughs> Februari 2001 salah. 2007 salah. Bulan dan tahun eh, bulan dan tahun. Bulan dan tahun dia dia punya hint dia bulan dia sama dengan bulan saya lahir Mac 2007 sebelum tu lagi 2005 selepas ha, saya bagi hint macam tu eh Januari 2002 dah jauh sangat okey Mac 2005 lebih awal lagi Mei 2016 itu hampir-hampir Muhammad Azwari dijawab dah hampir dah tu. Hampir sangat tu eh. Eh bukan 2016, sorry sorry. March 2006 tu dah hampir, bukan 2016. March 2006 tu dah sangat hampir. 2006 Februari salah. Tolong jawab betul siapa dah bagi hint dah. Februari 2007 tu dah jauh balik. Yang jawab March 2006 tadi hampir eh. Kenapa tak ada yang jawab betul ni? Eh? Okey. Oh, kejap. Alright. Nasir Jiwang sudah. Nasir dia dah menang ke belum tadi ya? Eh? Tapi memang Nasir memang dia sangat aktif bertanya soalan tadi ya. Eh? Okey, itu jawapan yang betul kan, Asik. Cuma nak tolong dia beritahulah. Tadi dia dah menang kuis ke belum? Sebab kita banyak soalan kuis tadi kan. So, lupa siapa yang menang tadi kan. Ha, itu jawapan dia. Bulan April 2006. Okey. So, maksudnya tahun ni dah masuk hampir tahun yang ke-15 eh bulan April 2021 ah. maksudnya genap 2000 apa genap 15 tahun lah dalam forex secara full time okey wan so soalan okay. yang terakhir wan soalan terakhir sekarang uh, di page Uh, broker yang sponsor kita ni Untuk baju dan juga yang bagi hadiah Mingguan tu, 100 dolar tu Kepada pemenang Top fan, saya nak tahu Apa nama page tu Page Facebook eh Facebook, ya yeah. ha, Apa nama Page Facebook yang sponsor Untuk hadiah Yang diberi pada malam ini Soalan-soalan kuis yang hadiah tu yang tertera yang dekat skrin tu. Ya. Yeah. Okey, Muhammad Cairo dia jawab M my ataupun M.Mai. M dekat, dekat saya my. Abenas dulu yang dapat jawab betul. Abenas. Ah okay. yang bagi link penuh adalah Fahmi Muhammad. <laughs> Ims MY jawapan dia di Facebook page. Ims MY. James MY. Okey, Abenas. Jawapan betul eh. Yang bagi link Abenas eh. Tu... Ah? Yang bagi link tu tak dapat lah eh. Nak jawab dah menang tadi Eddie Ibrahim. Wah, terima kasih Eddie bagi peluang kepada pemenang lain. Tapi tak apa, kalau atuk kata nak bagi lagi beberapa hadiah saya on je. <laughs> Boleh. Okey, so yang Abenas tadi dia dapatlah. Dia Dapat. pemenang yang Eh, yang nasib Jiwang sudah tadi pemenang yang nombor 9. So hmm. macam uh, Fahmi ni boleh tak bagi dia menang? Sebab dia bagi link terus ni. Ini betul-betul serius. Wah, eh. wah Fahmi bagi link tu lah. Saya tertarik dengan Fahmi ni. Hmm. Dia terus bagi link. Kita bagi hadiah kepada Fahmi. Pemenang yang ke-11. Tahniah hmm. Fahmi Muhammad dan Abenas. Alright, Ada seorang alright. kat atas ni saya perasan tadi. Oh Mirul, Mirul Paragas Apa nama FB Irwan uh, Irwan Ibrahim Irwan Ibrahim nama, eh Yes, uh, nama FB saya Dia tanya Okay Wan Mungkin yeah. kita tak perlu bagi Quiz lagi, mungkin macam uh, Sepanjang kita live okay. Maybe kau boleh pilih uh, Di kerangan audien Dua orang yang kau nampak yang paling sporting lah Yang mengikuti live Oh, boleh tak? paling sporting Hmm. Kau okay. pilih lah kau tengok apa yang kau nampak lah yang di segi pemerhatian kau dekat komen tu. Kalau saya yang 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 banyak tanya soalan tadi yang paling aktif dekat komen yang saya perasan lah eh. Uh, sebab saya pun jeling-jeling tengok uh, apa yang yang tanya FB saya tadi. Sekejap. Mirror. Ya. Miro yeah. Mirror dia dah menang kuis. Bagi orang dia lain. dah menang kuis ah. Eh. Ha? Ha, macam Nasir pun dia aktif tapi dia dah menangkis. Ada dua orang yang saya nampak lah. Miro dan Nasir kalau nak kira lah kan yang aktif yang saya nampak. Yang lain-lain pun aktif juga cuma apa dia orang lagi, lagi banyak. <laughs> cuma uh, nak bagi kat siapa eh? Ha, ni dia berani mati ni wanjak. Jack. Sumpah Wah. saya... <laughs> <laughs> Sumpah saya paling sporting Untuk one jet Saya belanja tear tarik Kau nak saya order sekarang pun boleh ni <laughs> Okay Henry setiawan Ada kawan lama saya Sekejap tu uh, Sekejap Zed Budin Saya rasa Zed Budin ni Kalau tak silap saya Adalah student saya 5 tahun lepas ke macam tu Okay. Kalau tak silap saya lah, saya ingat nama dia. Boleh respon tak Zack Boden? Aku pilih juga awan eh, siapa yang paling sporting? Okay. okay. pilih seorang tu. Saya pilih Zack Boden. Okay, Zack Boden. Ah. Kalau tak ada silap saya lah dia. Aku ada, nak ada. pilih ada. awan. Aku nak pilih awek je lah <laughs> Tak ada lah semua jantan <laughs> <laughs> Okay so uh, Tak apa Muhammad Azwari ya eh, tu ejah saya tu sebab dia jawab macam tu dia lah pemenangnya. <laughs> oh, mantap. <laughs> Okey. Zaid dia tak ada, dia tak ada kan. Dia dah dia dah tak ikut live. So mungkin kau kena bagi yang mana yang ikut live. Yang dia boleh dapat. Live, kan? Ha. Bagilah kata-kata apa-apa ke mungkin tertarik perhatian. Kalian. Ha. Yang Mungkin kata-kata manis sekarang ah ha. Siapa yang boleh bagi satu kata-kata manis sekarang Eh Zek Budin ada Kena bagi kat dia Okay So kata Okay okey. Okay. Zek Budin ada Bagi kat dia Alright <laughs> uh. Okay yang mana yang menang tu Semuanya kena inbox saya eh Bagi nama alamat dengan nombor phone Sebab kita nak Uh, post, guna courier kur right, untuk hadiah tu, uh, jangan jangan mesej dekat Iwan, mesej dekat saya eh? nanti saya akan pass dekat Iwan lah, nanti Iwan dia akan pass dekat management uh, kita ada bahagian logistik untuk handle ni, cuma barang barang-barang uh, hadiah tu akan sampai dalam minggu depan lah, baru siap printing so uh, bagi kami dalam minggu depan lah, kita akan hantar alright ya pastinya, pasti dapat lah <laughs> Dan jangan lupa, jangan lupa Live besok malam Jam 9 malam Di page Ames MY Korang nak menang 100 dolar tu Memang sangat senang Serius 100 dolar tu Money tu Bukannya kredit eh? Bukan nak kredit, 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 kredit. Ha? Itu cash Boleh masuk, withdraw Tanpa syarat uh, Masuk dekat MT4 Nak withdraw terus pun Boleh Boleh Okay So one Kita dah uh, Ke penghujung ni. Oh, eh. Live 2, 2 jam, jam 22 minit Setakat ni kan? Okay. Mungkin ada kata-kata yang terakhir sebagai seorang fund manager yang very successful kan? <laughs> yang, yang mampu untuk mengendalikan fund-fund sampai jutaan dolar sampai ke hari ini. So mungkin ada kata-kata perangsang kepada mana-mana yang mendengarlah sebelum kita berakhir. Okay. Kepada trader-trader di luar sana, kalau betul anda minat dalam bidang ni, Jangan give up, teruskan dan cari jalan yang betul lah. Ada. Pasti kalau kita tak give up, kita akan berjaya lah suatu hari nanti. Ada kemanisannya nanti. Kau pernah, uh, lalu, kau pernah lalu zaman kerja Tuhan buat tak? Eh? Ada, ada. Semua saya tak, tak cerita masa awal-awal dulu. Ada. Tapi tak seteruk atuk lah macam saya baca aku dalam forex tu kan. <laughs> Ha, tapi masa saya uh, lost, especially di tahun pertama uh, Itu banyak membantu saya untuk macam kita post-mortem Apa yang ilmu yang saya ada yang sedikit tu ada uh, post-mortem Dan polish sampai sekarang okay. Jangan give up lah dan percayalah dalam forex ni Kita boleh buat career, banyak cabang income yang kita boleh buat jadi apa lagi yang kau boleh offer sebelum kita tamat? Untuk menyertai sama-sama, sama, -sama. Tamat ada sebab uh, dalam trading ke, mungkin dalam broker ke, whatever ke. Oh. Untuk okay, untuk membina kalau... Penyaya, untuk career, untuk business. Hmm. Kalau ada trader-trader di luar sana yang bagus, mungkin kita boleh berjumpa, berkenalan selepas ni. Mungkin akan, ya, masuk-masuk dan sama-sama manajemen bersama saya. Itu satu. Uh, yang kedua, kalau perlukan broker yang yang apa yang betul-betul established, steady, tak ada hanky-panky kat belakang, uh, boleh juga uh, refer pada uh, AIMS uh, Pergi je dekat page tu nanti dia orang akan guide lah. Seb Alright. Sebab itu di, sudah ditapis dengan teliti oleh saya dan uh, saya pilih AIMS lah sebagai broker. Itu kedua, boleh, boleh mungkin boleh bagaimana faedah? Dan juga boleh generate income lah kat situ. Nak trade sendiri boleh, nak jadi uh, nak jadi apa? Uh, networker pun boleh. Kan tak pandai trade tapi pandai cari networker pun boleh. Kita ada loyalty program banyaklah yang yang diorang uh, standby. Alright. Okay Wan, terima kasih banyak-banyak Wan eh. Sebab ha, uh, sudi bersama-sama live berkongsi ilmu yang sangat bernilai eh sepanjang 2 jam lebih ni. Ya. Yeah. Terima, terima kasih aku. juga kepada Atuk. Yang invite saya, seorang yang saya uh, kagumilah dalam bidang ni Daripada dulu sampai sekarang, masih kuat, masih penuh dengan tenaga kan Seorang yang saya hormati, semoga kita Dan sayangi. terus Dan apa? Sayangi Allah berat sikit nak cakap yang disayangi tu tu, live <laughs> <laughs> Kalau kat luar saya peluk je, live ni berat sikit nak cakap <laughs> Okey okey. Okeylah yang disayangi. <laughs> okey, okey semua, terima kasih eh. Semoga kita jumpa lagi. Insya-Allah. Terima kasih viewer semua. okey Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Bye bye. bye, -bye.